Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah dibuka majlis Dewan Rakyat. Dengan menyebut nama Allah. Yang maha pemurah. Yang maha pengasih. Kepadanya terpulang segala puji-pujian. Kepada rasul-rasulnya selawat salam kehormatan. Kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat maha hikmah. keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli pemasyaratan. Bagi mentadbir masyarakat, masyarakat pergaulan mudah-mudahan sentosa aman, makmur, limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang dikena menjadi ahli Dewan Rakyat, menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkat-Mu ke atas kami berhimpun, dipun anugerahkan taufik-Mu, hidayah-Mu, menyuluh memandukan pada ketika kami berunding, menimbang bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan menyunjung perintah dan kebesaran Allah mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian ya Allah di pohon doa kami dikenan amin ya Tuhan seru alam sekalian pemasyuran daripada tuan yang dipertua Bismillahirrahmanirrahim. Ali-ali yang berhormat, untuk maklumat penghadang Lutsina telah dipasang pada blok D di antara tempat duduk ahli-ahli yang berhormat bagi membolehkan sebahagian ahli-ahli yang berhormat yang duduk di tempat duduk pegawai sebelah kiri Dewan dapat duduk di blok utama Dewan Rakyat. Pemasangan ini bertujuan bagi mewujudkan jarak pemisah untuk mengurangkan risiko jangkitan wabak COVID-19. Walau bagaimanapun, masih terdapat sebahagian lagi ahli-ahli yang berhormat yang perlu duduk di tempat duduk pegawai di sebelah kiri dan kanan dewan serta hanya sebahagian penghadang luksina sahaja dapat dipasang dalam tempoh terdekat ini. Oleh yang demikian saya memohon kesabaran ahli-ahli Yang Berhormat sehingga perkara ini dapat diselesaikan. Dijangkakan semua ahli-ahli Yang Berhormat akan dapat duduk di dalam blok utama Dewan Rakyat pada minggu hadapan selepas kesemua penghadang lutsinar dipasang. Ini diharapkan dapat memberikan keselesaan dan kemudahan seperti mana yang ahli-ahli Yang Berhormat nikmati sebelum ini. Saya memohon perhatian semua ahli Yang Berhormat bahawa pemakaian pelitup muka face mask adalah diwajibkan pada setiap masa di dalam dewan dan hanya dibuka sekiranya ahli-ahli yang berhormat hendak berucap. Ahli-ahli yang berhormat hendaklah menarik penghadang yang dipasang semasa duduk di dalam dewan untuk memastikan jarak pemisah antara ahli-ahli yang berhormat dan tiada kontak rapat antara ahli-ahli yang berhormat. Penghadang sinar ini perlu ditarik atau ditolak dengan berhati-hati dan perlahan serta tidak diberi tekanan berlebihan kerana ianya dipasang untuk sementara waktu sahaja Adeli yang berhormat Bentara akan membuat demonstrasi mengenai cara menarik dan menolak penghadang tersebut Silakan Bentara Datuk yang dipertua kali ini Muhammad ingin mengucapkan terima kasih kepada beberapa pihak yang terlibat dalam pemasangan penghadang ini iaitu yang Muhammad Menteri di Jabatan Perdana Menteri kerana telah membawa perhatian jemaah menteri, Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan mengenai cadangan pemasangan penghadang ini. Jemaah Menteri, Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan yang telah memberi sokongan untuk pemasangan penghadang ini. Yang Berhormat Menteri Kesihatan dan Timbalan Menteri Kesihatan yang berbincang dengan Datuk Yang Dipertua mengenai cadangan pemasangan perhadang ini. Kementerian Kewangan yang mempermudahkan urusan kelulusan untuk perolehan penghadang ini. Yang Berhormat Teru Intan yang telah memberikan cadangan kepada saya mengenai pemasangan perhadang ini. Ketua Pentadbir Parlimen, Setiausaha Dewan Rakyat dan Warga Parlimen yang menyelaraskan pemasangan berhadang ini di dalam dewan dan akhir sekali kepada semua ahli yang berhormat yang telah bersabar dalam menghadapi senario perubahan tempat duduk di dalam dewan ini. Ahli yang berhormat, saya ingin menasihatkan kepada semua ahli yang berhormat untuk sentiasa patuh pada prosedur operasi standard fasa pemilih Parlimen Malaysia sepanjang berada di dalam Parlimen Malaysia agar kita dapat mengekang penularan wabak COVID-19 ini. Sekian, terima kasih pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Yang berhormat Tuan Sabri bin Aziz. Silakan yang berhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Untuk yang dipertua soalan nombor satu. Silakan yang berhormat menteri. Tuan yang dipertua. Untuk makluman Ali Berhormat pihak kementerian melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah dan sentiasa memberi tumpuan kepada pembangunan infrastruktur komunikasi yang komprehensif melalui penyediaan liputan jalur lebar dengan menggunakan pelbagai teknologi termasuk talian tetap dan mudah alih yang dapat memberi perkhidmatan telekomunikasi yang lebih menyuruh, stabil dan berkualiti di kawasan luar bandar dan pendalaman serta kumpulan yang kurang diberi perkhidmatan dalam masyarakat menusti pembiayaan kumpulan wang pemberian perkhidmatan sejagat EPS atau dengan izin USP Fund. Untuk memperluaskan perkhidmatan jalur lebar mudah alih, pembinaan menara telekomunikasi dan menaik taraf alat pemancar komunikasi di menara komunikasi sedia ada kepada perkhidmatan 3G dan 4G dan sedang giat dilaksanakan di seluruh negara sehingga bulan Jun 2020 sebanyak 2,360 menara komunikasi telah siap dibina dan 280 menara masih dalam peringkat pelaksanaan. Manakala sebanyak 5,348 alat pemancar komunikasi di menara komunikasi sedia ada telah dinaik taraf kepada peringkatan 3G dan 4G dan sebanyak 11 alat pemancar komunikasi masih dalam peringkat pelaksanaan. Bagi perkhidmatan jalur lebar talian tetap pula, pihak kerajaan telah melaksanakan projek jalur lebar pinggir bandar (SUBB) dan projek jalur lebar luar bandar (RBB) yang menyediakan kemudahan jalur lebar berkelajuan tinggi di kawasan pinggir bandar dan luar bandar di seluruh negara sehingga bulan Jun 2020 sebanyak 639,676 sambungan telah tersedia manakala sebanyak 34,781 sambungan masih dalam peringkat pelaksanaan yang dijangka siap secara berperingkat pada tahun 2020. Selain dari itu, bagi meningkatkan kualiti pengetahuan jalur lebar, talian tetap pula inisiatif penaik tarafan rangkaian berasaskan tembaga kepada rangkaian gentian optik yang melibatkan sebanyak 933,724 pelanggan sedia ada di seluruh negara sedang dilaksanakan dalam tempoh dua tahun ini. Jumlah ini dijangka akan diselaraskan dari masa ke masa disebabkan oleh faktor pelayahan langganan pelanggan. Pada masa yang sama, Kementerian dan SKAM juga sedang mengadakan sesi perancangan bersama pihak industri dan pelbagai agensi kerajaan untuk mengenal pasti lokasi berpenduduk di kawasan pendalaman untuk memantapkan kualiti dan liputan penguatan menggunakan pelbagai teknologi. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Ya, terima kasih, uh, Timbalan Menteri atas jawapan. Uh, dalam untuk uh, soalan seterusnya dalam belanjawan 2020 ada disebutkan berkenaan digital Malaysia melalui pelaksanaan plan gentian optik dan kesaling hubungan negara NFCP bagi menyediakan liputan berkelajuan tinggi dan berkualiti di seluruh negara termasuk luar bandar. Saya mohon penjelasan lanjut berkenaan plan yang dikatakan bernilai RM21.6 bilion Apakah status terkini projek MFCP dan sejauh mana rakyat di luar bandar boleh mendapat manfaat daripada projek tersebut? Mohon penjelasan. Silakan. Okay, terima kasih untuk pengetahuannya, berhormat. Uh, projek MFCP ini, dia ada satu projek MFCP 2 dan projek MFCP 3 yang melibatkan peruntukan yang agak besar. Dan sekarang ini di peringkat sedang dilaksanakan dan tendernya sedang dikeluarkan. Jadi untuk pengetahuan apa yang berhormat juga, untuk liputan luar bandar kita sekarang ini sedang mengadakan makmal infrastruktur digital negara. Iaitu bermula 13 Julai hingga 14 Ogos 2020 untuk menetapkan semula sasaran-sasaran berkaitan pembangunan infrastruktur digital negara. Jadi kalau kawasan-kawasan yang kita lihat, kita dapat kita dapat mengadakan apa perkhidmatan jalur lebar uh, yang lebih baik dan teknologi yang kita cadangkan itu adalah bersesuaian dengan kawasan tersebut maka kita akan dilaksanakan melalui projek MSP2 MFCP dan MFCP3. Terima kasih. Soalan tambahan Parang Serai. Kedua. Hari... So, saya rasa yang bermat dan serai dan serai dari tadi. Terima kasih. Datuk yang dipetua. Saya ingin bertanya, berapakah jumlah kawasan yang masih dalam kategori merah capaian yang amat lemah dalam uh, capaian internet di Malaysia? Mohon beri jawapan. Masih yang di Satu. Okey, terima kasih. Uh, untuk pengetahuan yang berhormat, kita lihat tidak sampai 20% kawasan yang berstatus merah uh, untuk kawasan luar bandar. Tetapi walaubagaimanapun, kita lihat di sini untuk pengetahuan yang berhormat, terdapat kawasan-kawasan di mana terdapat vandalisme dan sebagainya. Contohnya, uh, gentian optik yang dikorek ataupun koper. Kawasan tu selalunya dulu ni ada uh, liputan, tetapi tiba-tiba liputan hilang. Maka ini terdapat pihak-pihak tertentu yang telah korek getian optik tersebut ataupun tembaga, maka mereka mencuri. Dan ataupun genset, ataupun setengah menara-menara kita gunakan genset. Kita gunakan genset dan apabila genset ini untuk tenaga bekalan, tenaga elektrik dan sebagainya, dicuri. Ha, dicuri. Tiba-tiba tak ada lain. <tiba> ini perkara-perkara yang masih kita atasi selain daripada kita mengatasi. geran pertanian pintar yang dirangka dan disediakan bagi melahirkan dan menyediakan golongan belia tani masa depan melalui latihan flagship program agropreneur muda. Menjadikan kedua, menyediakan program latihan jangka pendek dan jangka panjang untuk melahirkan pekerja mahir dan usahawan pertanian melalui penggunaan teknologi terkini melibatkan belia berumur 18 hingga 40 tahun yang meliputi program-program seperti berikut, satu, sijil pertanian dan sijil kemahiran Malaysia. Kedua, inkubator usahawan belia tani. Ketiga, keusahawanan kemahiran pemprosesan makanan. Dan keempat, kelab usahawan siswa zatani My Agrosis. Ketiga, pengintegrasian teknologi pertanian moden seperti penggunaan robot, agrorobotik, penderiaan sensor, pertanian tepat, precision farming, penggunaan drone, pembangunan data pertanian, big analytical data, Aplikasi berasas ini seperti skim pembiayaan mekanisasi dan automasi di bawah Agrobank bagi perolehan peralatan dan sistem mekanisasi dan automasi seperti jentera, traktor dan lain-lain. Sekian. Soalan tambah-tambah? Terima kasih. Uh, Datuk Embut, terima kasih. Uh, Menteri, uh, kita sudah. Pada 31 hari bulan Mac yang lalu, Yang Mak Bomat Pagoh telah mengumumkan peruntukan sebanyak 1 bilion ringgit untuk tujuan mengatasi masalah keselamatan. Makanan. Bolehkah Yang Bomat Menteri jelaskan bagaimana peruntukan tersebut digunakan memandangkan ia berkait dengan isu keselamatan makanan serta kalau boleh Yang Muhammad uh, Menteri jelaskan kenapa harga telur di Perlis naik 3 sen setiap minggu seperti yang dilaporkan dalam buletin utama malam tadi terima kasih silakan uh, pendekatan utama yang telah dilakarkan oleh kerajaan iaitu uh, uh, pinjaman se peruntukan sebanyak 300 se Kredit bawah Pak Bagro Bank dan uh, ketiga, uh, mobility itu sebanyak 30, uh, 40 juta diuntukkan. Jadi diharapkan agar peruntukan peruntukan ini akan dapat membantu untuk uh, pengeluaran uh, makanan uh, untuk memastikan bahawa sekuriti makanan negara terjamin walaupun dalam keadaan Covid ini. Yeah. Soalan tambahan kedua yang Bung sibuti. Terima kasih uh, Datuk speaker. Uh, seperti yang kita ketahui bahawa uh, isu bekedaan tentang keberkesanan kepada petani yang berumur dan juga pekerja asing merupakan perkara yang tidak asing dalam sektor pertanian dan juga uh, menurut maklumat yang saya perolehi bahawa purata umur 50 tahun ke atas adalah merupakan uh, Sektor yang kumpulan yang paling banyak terlibat di dalam sektor pertanian. Saya ingin bertanya kepada uh, pihak Menteri, apakah usaha Kementerian bagi menarik uh, golongan belia dan juga golongan muda dalam sektor pertanian dan juga industri makanan selepas pasca COVID-19 ini? Terima kasih yang Sibuti Kerajaan menyadari isu tenaga kerja sektor pertanian yang banyak bergantung kepada petani yang berumur dan pekerja asing. Seperti mana yang saya katakan tadi, Kementerian telah memperkenalkan program Agro, Agro Muda sejak tahun 2016 uh, dengan sasaran 5,000 orang Agro Peruna Muda berumur antara 18 hingga 40 tahun menjelang tahun 2020. Secara ringkasnya program Agro Peruna, Agro Peruna Muda ini menawarkan tiga perkhidmatan iaitu grant sebanyak uh, 20,000 RM20,000 pinjaman sehingga RM200,000 dan bimbingan teknikal kepada semua belia. Uh, Kementerian, kementerian juga melaksanakan program-program lain, termasuk program latihan kemahiran pertanian kebangsaan. Program ini dilaksanakan di bawah pendidikan latihan teknikal dan juga vocational dan mensasarkan petani antara umur 18 sehingga 25 tahun. Program lain termasuk program membeliti tenaga kerja dalam sektor makanan dan juga uh, program geran pembedanan pembiayaan modal dan uh, diharapkan agar program-program uh, dilaksanakan -program kerajaan ini akan dapat menarik minat di kalangan anak-anak muda di negara ini. Minta, minta. Satu, satu lagi. lagi. Satu, satu lagi. lagi. Boleh. Jum Jum satu lagi. Ya, jompul. Okey, terima kasih. Terima kasih Datuk speaker. Menurut MARDI, uh, produktiviti padi di Malaysia masih jauh ketinggalan pada sasaran 90% pengeluaran. Semasa uh, perintah kawalan pergerakan, permintaan beras telah meningkat 30% bulan Mac berbanding bulan sebelumnya. Malaysia masih bergantung pada Vietnam, Thailand dan dan juga menumpukan juga kepada kawasan pengeluaran in, seperti negara India, Myanmar, Cambodia dan Pakistan. Soalan saya sejauh manakah penggunaan teknologi di kalangan petani yang berusaha uh, tanaman padi di Malaysia dan adakah terdapat sebarang teknologi baru berjaya dihasilkan bagi mencapai 90% sasaran pengeluaran uh, padi negara. Mohon Menteri untuk jawab. Terima kasih. Silakan yang Pada ketika ini SSL negara untuk padi adalah sebanyak 70%. Maknanya kita hanya mampu mengeluarkan uh, uh, permintaan kegunaan sebanyak 70% dan 30% adalah diimport bagi beras. Uh, memang banyak tumpuan diberi oleh kerajaan untuk meningkatkan SSL padi kepada 70 lebih daripada 70% sama ada 75% atau ke atas daripada 75%. memang banyak faktor yang menjadikan tahap pengeluaran kita rendah, antaranya dari segi variety, dari segi kesesuaian tanah, dari segi kesesuaian pembajaan, dari segi penyelarasan pembajaan dan juga perkara-perkara yang dikatakan dapat mampu untuk meningkatkan pengeluaran padi Yang Muhammad jemput dan ahli-ahli Dewan, Kerajaan akan menumpukan usaha untuk meningkatkan pengeluaran beras padi negara untuk ditingkatkan daripada 70% kepada satu tahap yang lebih tinggi dalam rancangan Malaysia ke-12 ini. Segala usaha dan tumpuan akan diberikan oleh Kerajaan bagi memastikan usaha ini akan dapat dicapai Yang Muhammad, Puan Rubia Binti Haji Bang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor tiga. Yang Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Yang Pertua dan terima kasih Yang Berhormat Kota Samarahan. Kes kematian kanak-kanak akibat tertinggal dalam kereta pada tahun ini sahaja mencatatkan sebanyak dua kes Manakala pada tahun 2019 juga dua kes dan dua kes juga pada tahun 2018. Walaupun bilangan kes tidak menunjukkan jumlah yang besar, namun ianya melibatkan nyawa anak kepada ibu bapa dan penjaganya. Daripada rekod, kebanyakan mangsa adalah ditinggalkan dalam keadaan ibu bapa pergi bekerja dan menghadir mesyuarat di luar dan terlupa anak di dalam kereta. Tuan Yang Dipertua, memandangkan Uh, uh, kes ini uh, satu isu yang juga besar. Kementerian sedar betapa seriusnya insiden begini. Kementerian telah mengambil langkah-langkah pencegahan, edukasi dan intervensi seperti berikut, iaitu yang pertama melalui Seksyen 31 Akta Kanak-Kanak 2001 mengenai penganayaan, pengabaian dan pembuangan uh, dan pendedahan kanak-kanak telah dipindah pada tahun 2016 dengan memasukkan perkataan atau bertindak secara cuai dan juga meningkatkan tempoh maksima hukum penjara kepada daripada 10 tahun kepada 20 tahun atau denda daripada RM20,000 kepada RM50,000 atau kedua-duanya dan perintah khidmat masyarakat sebagai hukum mandatory. Begitu juga uh, berkaitan dengan intervensi selain daripada hukum daripada hukuman perundangan kanak-kanak uh, juga uh, kita juga menyediakan uh, menghulurkan perkhidmatan kaunseling kepada ibu bapa selain daripada itu juga ibu bapa dan penjaga serta kanak-kanak yang -kanak, hendaklah uh, bertanggungjawab uh, dan sentiasa terpeka dengan uh, peka dengan risiko keselamatan anak-anak Contohnya yang tersedak susu, pemakaian kasit, risiko tertinggal dalam kereta dan sebagainya. Oleh yang demikian, Kementerian mengambil langkah edukasi dengan melaksanakan kerjasama bersama agensi-agensi yang lain berkaitan untuk menjalankan program-program kesedaran awam mengenai isu ini. Di antaranya melalui program pendidikan keselamatan keluarga, anak-anak peka, kursus perkahwinan, smart start program kekeluargaan parenting dan juga kursus ilmu kekeluargaan. Kementerian juga menerima banyak maklum balas dan cadangan daripada ibu bapa dan masyarakat yang kemudian telah dibincangkan bersama agensi yang berkaitan termasuk Jabatan Keselamatan Jalan Raya dan Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya. Di antaranya ialah bayi tidak boleh diletakkan di tempat duduk belakang kerusi pemandu kerana ia melupakan titik buta meletakkan barang penting seperti beg tangan di bahagian belakang sama ada di atas kerusi atau di ruang kaki penumpang meletakkan beg keperluan anak beg keperluan anak di tempat duduk di hadapan bagi mengingatkan anak ada di bahagian hadapan. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat memandang serius mengenai isu kecuan ibu bapa dan penjaga sehingga menyebabkan kecederaan atau lebih menyedihkan lagi ada yang membawa kepada kehilangan nyawa. Masyarakat juga perlu memainkan peranan dan melaporkan segera sekiranya terlihat anak-anak tertinggal di dalam kereta tanpa pengawasan demi mengelakkan kejadian kematian dalam kereta tidak berlaku. Terima kasih. Soalan tambahan Terima kasih uh, kepada Timbalan Menteri atas jawapan yang begitu uh, baik sekali. Seperti yang kita maklumkan, kebanyakan kes kematian kanak-kanak dalam kereta ini berpunca daripada kelalaian dan kecuaian uh, ibu bapa ataupun penjaga yang pada dasarnya bukan disengajakan ataupun diniatkan. Namun masyarakat sering menghukum serta meletakkan pandangan yang negatif kepada ibu bapa ataupun penjaga berkenaan yang menyebabkan tekanan hebat kepada ibu bapa yang terlibat. Soalan tambahan saya, apakah pihak kementerian mempunyai kaedah ataupun mempunyai pendekatan untuk membantu ibu bapa-ibu bapa ataupun penjaga-penjaga yang terlibat yang terkesan disebabkan oleh kejadian berkenaan. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Kota Samarahan, terima kasih yang dipertua. daripada peruntukan perundangan untuk menghukum dan mencegah kejadian pengabaian kanak-kanak, kita sangat memahami perasaan ibu bapa apabila berlakunya kejadian yang tidak diingini. Sebagai tindakan awal sebegini, Kementerian berperanan untuk menghulurkan perkhidmatan kaunseling kepada ibu bapa dan juga kementerian menghargai inisiatif daripada beberapa syarikat pengeluar kenderaan juga yang turut cakna tentang insiden sebegini yang menyediakan kenderaan keluaran mereka dengan sistem cairan reminder di mana dalam kepada itu terdapat juga aplikasi navigasi yang juga menyediakan saya reminder ini sebagai peringatan kepada pengguna aplikasi untuk tidak meninggalkan kanak-kanak dalam kederaan contohnya aplikasi navigasi Waze. Jadi kempen uh, yang berseb, uh, berterusan dengan pelbagai medium uh, adalah amat penting Dengan demikian kementerian akan uh, terus berusaha untuk mendapat kerjasama Daripada pelbagai agensi, kementerian termasuk kementerian pengangkutan, kementerian jalan raya dan agensi yang lain Untuk memastikan edukasi ini dapat memberi kesan yang lebih terutama dalam memberi kesedaran kepada ibu bapa Terima kasih Kapa? Kapa? Soalan Kapa? tambahan itu, silakan yang umat Terima kasih uh, Datuk Endi Petua. Uh, soalan tambahan saya uh, seperti yang Timbalan Menteri tadi ada sebut. Eh, sebenarnya saya uh, mostly case tu adalah case uh, terlupa. Eh. Terlupa dengan lain-lain ini dia berbeza. Kadang-kadang eh. memang uh, terlupa pun kalau dalam ni pun dimaafkan. Jadi uh, kita lihat case-case yang terlupa ini dia mengendatangkan satu kesan traumatik yang sangat mendalam terhadap uh, ibu bapa dan bagaimana nak membantu para ibu bapa yang juga mengalami traumatik yang sangat eh uh, dahsyat eh yang saya rasa uh, kalau dia dihukum bagaimana pula dia nak menjaga anak-anak yang sedia ada eh? ni yang Itu mana ni tak dengar tak dengar, tengok muka nampak tak nampak silakan yang visible terima kasih yang buma terima kasih yang buma dan Kementerian sangat memahami dengan situasi yang dialami oleh ibu bapa Bukan mereka sengaja Sebab itulah pelbagai program yang kita buat di bawah kementerian Termasuk program pendidikan keselamatan keluarga dan anak-anak yang di ringkasannya peka Di mana dalam program ini tujuannya adalah untuk meningkatkan kesedaran mengenai keselamatan anak-anak Untuk memberi kemahiran asas mengenai pencegahan kemalangan dan situasi berisiko yang berbahaya Dan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran asas menyelamatkan dan rawatan kecemasan dan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran keselamatan terutama melibatkan keluarga di alam cyber juga. Jadi sebab itulah pelbagai program yang disasarkan termasuk kepada ibu bapa yang punya anak-anak kecil, penjaga, pengasuh termasuk juga kepada PIBG, pemimpin komuniti dan termasuk juga sukarelawan. Jadi insya-Allah dengan pelbagai insentif yang dibuat termasuk dengan program kaunseling, kita harap insya-Allah perkara ini akan memberi kesedaran dan menambahkan lagi kesedaran masyarakat untuk sama-sama kita bertanggungjawab dalam menghadapi risiko sebegini. Terima kasih. Tuan apa? Satu soalan teman. Yang berhormat Datuk Dr. Hassan bin Baharum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk yang dipertua. Budak kecil main lompat-lompat soalan tampil nombor empat. Datuk Seri yang dipertua, saya memohon izin untuk menjawab soalan yang dibangkitkan oleh beberapa ahli yang berhormat iaitu Yang Berhormat Tampin dan Yang Berhormat Kuala Krai pada hari ini. Yang Berhormat Parik Buntar dan Yang Berhormat Marang pada 6 Ogos 2020. Yang Berhormat Batu pada 12 Ogos. Yang Berhormat Cameron Highlands pada 18 Ogos. Yang Berhormat Ledang, Yang Berhormat Rompin pada 26 Ogos serta Yang Berhormat Parit, Yang Berhormat Tanjung Karang, Yang Berhormat Batu Kawan pada 27 Ogos 2020 secara bersekali kerana isu yang dibangkitkan adalah berkisar topik yang sama iaitu berkaitan kesalahan memandu di bawah pengaruh alkohol atau pemandu mabuk. Untuk makluman Yang Berhormat, isu kemalangan maut yang disebabkan oleh pemandu yang memandu di bawah pengaruh alkohol adalah merupakan satu perkara yang amat dipandang serius oleh kerajaan khususnya Kementerian Pengangkutan. Perkara ini jika tidak dibendung dengan serius akan membawa kesan yang amat negatif kepada orang ramai dan pengguna jalan raya yang tidak bersalah. Dalam konteks menangani isu ini serta aspek keselamatan jalan raya secara amnya, pendekatan dan strategi yang holistik adalah diperlukan bagi memastikan usaha ini berjaya dan mencapai objektifnya. Dalam hal ini, skop tanggungjawab Kementerian Pengangkutan adalah tertumpu kepada aktiviti evokasi, program pendidikan penetapan peraturan dan penguatkuasaan justeru itu salah sebagai salah satu strategi utama dalam usaha mencegah dan menjadi deterrent kepada orang ramai daripada memandu di bawah pengaruh alkohol atau dadah akta pengangkutan jalan 1987 atau akta 333 akan dipinda bagi meningkatkan hukuman-hukuman berkaitan kesalahan memandu dengan tidak mematuhi peraturan jalan raya termasuk memandu langgar dalam, dalam keadaan mabuk Bacaan pertama rang undang-undang ini telah pun dilaksanakan pada sesi parlimen pada 27 Julai 2020 yang lalu. Bacaan kali kedua dan ketiga turut dijadualkan dalam sesi parlimen kali ini. Secara spesifik, pindaan Seksyen 41 hingga Seksyen 45 merupakan komitmen kerajaan untuk memastikan tidak akan tegas bagi kesalahan pemanduan di bawah pengaruh alkohol dada atau memandu secara melulu termasuk merempit. Ali yang berhormat, Kementerian Pengangkutan telah melaksanakan soal selidik atas talian mengenai perkara ini mulai 21 Mei 2020 hingga 4 Jun 2020 yang lepas berdasarkan kepada responden seramai 345,000 orang. Hampir 97,000 responden hampir 97% responden memberi maklum balas yang positif dan bersetuju bahawa kuantum hukuman sedia sedi sedi ada tidak memadai. Sebagai contoh, Seramai 324,489 orang iaitu 94% responden bersetuju agar kadar hukuman penjara denda dan tempoh hilang kelayakan lesen memandu ditingkatkan ke atas pemandu yang disabitkan kesalahan dalam keadaan pemanduan mabuk. Jadi selain daripada itu pindaan ke atas, selain daripada pindaan ke atas hukuman yang sedia ada, saya juga telah mengarahkan MOT dan agensi utama seperti JPJ, MyROS untuk menggiatkan lagi aktiviti evokasi dan program pendidikan keselamatan jalan raya. Dalam pelaksanaan program-program sebegini, saya menyeru semua pihak yang berkepentingan termasuk NGO, pengusaha, premis, minuman, makanan, pengendali perkhidmatan, pengangkutan awam dan lain-lain untuk bekerjasama dengan kementerian bagi menjayakan usaha ini ke arah menjamin kesejahteraan dan keselamatan rakyat Malaysia. Saya percaya pelbagai program kemudahan dan inisiatif boleh diadakan dengan jayanya dengan sokongan dan perlibatan daripada semua pihak. Kementerian Pengangkutan berharap agar rang undang-undang pindaan yang akan dibentangkan dan Dewan ini dapat mendapat sokongan daripada semua ahli yang berbat. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih uh, Menteri kerana menjawab dan tanya untuk mengadakan uh, meminda rang undang-undang. Antara faktor yang menyebabkan berlakunya uh, pemanduan mabuk ini ialah jualan uh, secara terbuka dan juga masa penjualan di Malaysia ini uh, tidak ada had mana dalam masa 24 jam orang boleh mendapatkan bahan yang terlarang itu. Uh, persoalan saya apakah ada apa nama tu usaha ataupun tindakan yang akan dilakukan oleh kementerian untuk menyekat tentang perkara ini yang kedua nya apakah ada kajian yang menyeluruh oleh kementerian terhadap berlaku ketika masa ataupun uh, hari uh, kejadian itu berlaku kalau ada kajian yang menyeluruh apakah Kerajaan berhasrat untuk mengadakan pemeriksaan berkala kepada pemandu-pemandu pada hari sebagaimana yang di Jepun berlaku setiap hari Jumaat petang Jumaat dilakukan pemeriksaan terhadap pemandu yang dikategorikan uh, uh, memandu dalam keadaan mabuk. Terima kasih. Uh, terima kasih ya Bapak Tampil atas soalan yang dikemukakan. Di yang pertama seperti dalam jawapan saya Bidang kuasa kementerian adalah dari segi advokasi, mengenakan daripada penguatkuasa undang-undang dan juga memberi pendidikan kepada rakyat jelata supaya mereka dipatuhi kepada peraturan yang sedia ada. Mengenai cadangan yang umat sama ada kita akan dari mempelajari daripada contoh negara lain dan sebagainya, itu yang umat boleh kemukakan. Tapi yang penting ialah kita asingkan dua. Bagi sesiapa kalau menyimpan kalau ekor dalam bila dalam rumah tak semestinya dia minum di luar. Tetapi apabila mereka sudah mengambil alkohol, mereka memandu. Itu adalah masalah yang besar. Jadi kita kena ambil tindakan terhadap mereka. Tak kira mereka ambil di mana. Yang soal pentingnya ialah mereka mestilah bertanggungjawab apabila sudah minum tidak boleh memandu. Itu isyarat yang patut kita berikan pada rakyat. Itu pertama. Mengenai bidang kuasa kementerian, saya rasa saya menghormati pandangan yang membuat boleh kebukakan pada kementerian masing-masing. Tapi bagi kita, Sebagai satu agensi yang menguatkuasakan undang-undang, inilah inilah peluang terbaik bagi sesiapa yang melanggar peraturan ini yang menanti anda adalah hukuman berat yang kali ini kita lakukan dengan serius dan kita berharap mendapat sokongan daripada semua pihak, bukan saja ahli parlimen, di luar sana, pendidikan awam dan juga kita kena mendidik anak-anak sekolah juga supaya kalau mereka menyentuh mengambil sedikit saja alkohol mereka tidak akan memandu. Inilah cara yang bertimbang rasa dan bertanggungjawab supaya tidak menjejaskan nyawa orang lain. Terima kasih. Soalan tambahan itu. Ha? Yang fikir saya ada tanya soalan tentang perkara ini. Parit. Yang buat parit. Terima kasih. Pani kalau kerai. Terima kasih nanti. Uh, terima kasih speaker dan tanya kepada kerajaan yang akan bawa uh, rawan undang yang akan dibetangkan di parlimen uh, saya ingin bertanya adakah uh, kerajaan juga turut mengambil faktor kira uh, pembayaran pampasan yang perlu uh, dibayar oleh pesalah yang memandu secara mabuk kepada mangsa dan keluarga terutamanya sekiranya mengakibatkan kematian dan adakah pihak kementerian bercadang untuk mewajibkan para pengusaha kelab malam untuk melakukan ujian pemanduan di bawah pengaruh alkohol terhadap pelanggan mereka dan dan mereka dan memeriksa had alkohol dalam darah sebelum membenarkan mereka memandu pulang dan sekiranya kadar kandungan alkohol di dalam badan pelanggan mereka tinggi maka pengusaha kelab wajib untuk mendapatkan perkhidmatan e-hailing bagi menghantar pelanggan mereka pulang terima kasih silakan Uh, terima kasih, saya Muhammad. Sini ada dua soalan utama. Yang pertama, uh, tentang pampasan yang dibayar kepada mangsa. Kalau kita menyemak undang-undang kita, selain daripada dikenakan tindakan di bawah Akta 333. Dibawa undang-undang kanun keseksaan pun mereka akan tertakluk kepada sekiranya mengikut peruntukan undang-undang, murid -undang, uh, mereka boleh uh, dikenakan pampasan, pampasan ke atas apa ni mereka yang menjadi mangsa. Dan saya akan huraikan perkara ini dalam penggulungan saya nanti, seksyen apa yang boleh digunakan. Dan uh, soalan kedua tentang apa di sama ada kita akan uh, meminta supaya pengusaha pusat hiburan ini mengenai, membuat apa ni menyediakan fertilizer untuk menilai tahap nafas ataupun uh, melihat kandungan alkohol dalam badannya. Uh, ada dua perkara. Pertama, kita melihat yang pertama kita kena memaklumkan bahawa BAC sekarang kita telah turunkan lebih lebih ketat. Hanya tidak seperti dulu. Yang pertama. Kedua, memang sudah ada kesedaran mereka sudah beli fertilizer. Dan apa yang penting ialah kita tidak mewajibkan mereka. Tetapi apa yang penting ialah mereka yang telah minum tak boleh mandu. Dan kita mensyaratkan bagi sesiapa sahaja terlibat dalam kempen ini mereka kena menasihat kepada apa tak kiralah yang pelanggan ke siapa yang menemani mereka supaya mereka patuh kepada akta 333. Itu akan kita lakukan secara pendidikan. Dan satu cara lagi, kalau di Australia, blow before you go. Itu yang biasa dibuat. Tapi dalam keadaan sekarang, kita galakkan dia buat macam tu, sudah ada pengusaha apa pusat hiburan telah membeli fertilizer nak mencuba. Dan mereka tidak tahu sama ada kandungan sekarang berapa yang diminum itu akan menyebabkan mereka akan tahap mencapai hadnya iaitu BAC yang tidak dibenarkan. Jadi kesemua ini telah dilakukan. Tapi bagi kita, kita galakkan Grab lagi, merancakkan kempen mereka, gunakan peribatan Grab. Dan itu akan secara menyuruh kita buat satu kempen secara besar besaran Terima kasih. Terima kasih. Ya, Muhammad, ya, malas soalan nombor 5, Soalan, soalan jawab sama soalan saya tadi. Soalan nombor 5, Jawapan, yang bermat uh, Soalan saya dah jawab sekali ada. tadi yang berhormat Yang bermat Tuan Chan Ming Kai Terima kasih Puan Yang Diputua Alusta nombor soalan 6 Terima kasih uh, Tuan Di Pertua, terima kasih uh, Yang Berhormat Alusta. Bagi menjawab soalan Alusta. Uh, grant uh, di antara usaha-usaha kerajaan untuk memperbanyakkan juru bahasa isyarat yang boleh berkhidmat untuk golongan OKU pendengaran adalah seperti berikut yang pertama menyediakan bantuan kewangan kepada NGO melalui geran pentadbiran sebagai contoh sehingga kini MFD telah berjaya melantik 29 orang juru bahasa isyarat pakar yang berjumlah 10 orang uh, dan JBI terlatih dengan jumlah 19 orang dan memberi manfaat kepada 39000 9 orang. Geran pentadbiran ini adalah bantuan kewangan yang diberi berdasarkan permohonan yang dikemukakan oleh pertubuhan bukan NGO kepada kerajaan jadi yang di antara yang dapat manfaat adalah geram pentadbiran daripada Persatuan Orang Persatuan Persatuan Orang Pekak Malaysia MFD Persatuan Orang Pekak Pulau Pinang Pahang Terengganu dan Kelantan yang kedua ialah bantuan khas pembendaharaan. Kerajaan turut menyediakan peruntukan melalui bantuan khas pembendaharaan untuk pelaksanaan program pembangunan sosial yang boleh dipohon oleh NGO untuk menjalankan kursus berbentuk juru ke arah per, uh, pen, pembendayaan keupayaan OKU seperti kursus juru bahasa isyarat. Yang ketiga, menjalankan kursus bahasa isyarat Malaysia dak kepada kepada agensi kerajaan dan orang awam di bawah Institut Sosial Malaysia. Selaras dengan konsep penyesuaian munasabah dalam Akta Orang Kurang Upaya 2008, iaitu keperluan untuk memastikan OKU menikmati atau menjalani kehidupan yang berkualiti dan sejahtera atas kesetaraan dengan orang upaya. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dengan kerjasama MFD telah mengambil inisiatif menganjurkan kursus bahasa isyarat Malaysia mulai tahun 2019 bagi menggalakkan orang ramai mendalami dan berminat dengan bahasa isyarat seterusnya menceburkan diri sebagai juru bahasa isyarat sehingga bulan Februari 2020 selama 68 Peserta telah mengikuti kursus bahasa isyarat di ISM. Mana-mana peserta yang berminat boleh menjadi juru bahasa isyarat boleh mengikuti kursus juru bahasa isyarat anjuran, anjuran MFD. Tuan Yang Dipertua Usaha ini adalah saras dengan Seksyen 30 Kurungan 1, Kurungan 2 dan Kurungan 3 Akta Orang Kurang Upaya 2008 di mana kerajaan mengiktiraf hak OKU termasuk OKU kategori pendengaran untuk akses kepada maklumat, komunikasi dan teknologi atas asas kesetaraan dengan orang kurang upaya. Jadi oleh demikian kita mengharapkan dengan hasrat ini juru bahasa adalah merupakan perkhidmatan sokongan yang penting kepada UKU pendengaran untuk kehidupan seharian yang eses dan berdikari. Kementerian Pembangunan Wanita juga telah memaklumkan bahawa pihak pentadbiran parlimen bersama pihak MFD sedang mengambil tindakan untuk menempatkan juru bahasa semasa sidang parlimen. Ini merupakan satu usaha yang sangat baik dan perlu disegerakan agar sidang parlimen juga dapat diikuti oleh OKU pendengaran. Terima kasih. Soalan tambahan utama. Terima kasih, Wan Ketua. Terima kasih, Adi Menteri. Untuk maklumat menteri, di kedah seluruh kedah hanya ada seorang saja juru isyarat dan setiap kali dipanggil untuk tugasan rasmi dia kena bayar untuk subsidi transport dan kalau luar pada waktu tugasan kena tambah lagi 50 sampai 100 ringgit. Tetapi hanya atas seorang, maka soalan saya, adakah kementerian seperti yang katakan tadi ada grant untuk MFD ini? bolehkah di, adakah dicadang untuk ditambah kepada MFT dan setakat mana ni berapa bayaran untuk grant tahunan ni kepada MFT ini dan juga NGO-NGO lain yang kedua adakah kerajaan sedia atau bersetuju untuk mewujudkan perkhidmatan juru isyarat ni di beberapa tempat untuk urusan rasmi contohnya di balai, di hospital dan di mahkamah. Okay, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat al uh, Kita mengalu-alukan uh, kerjasama yang dibuat oleh pihak NGO untuk kita memberi perkhidmatan yang terbaik terutama untuk meningkatkan lagi bilangan jurubahasa isyarat. Setakat ini geram pentadbiran uh, uh, kepada MFD sejak tahun 2014 hingga 2020 uh, berjumlah uh, 2,158,000 ringgit telah diberikan iaitu daripada tahun 2014 hingga 2019. Uh, di mana geran ini termasuk juga lah geran pentadbiran dan juga sagu hati sukarelawan kepada juru bahasa. Uh, jadi setakat ini kita sedang berusaha malah bukan setakat uh, untuk uh, uh, kepentingan program-program saja malah kerajaan sekarang ni Kementerian Pembangunan Wanita sedang berusaha untuk mengukuhkan cadangan untuk menempatkan juru bahasa sebagai salah satu perjawatan dalam sektor kerajaan bagi memenuhi keperluan golongan OKU pendengaran. Sebagai permulaan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berharap pihak kerajaan akan mempertimbangkan sekurang-kurangnya satu jawatan juru bahasa isyarat diwajibkan, diwujudkan di semua agensi kerajaan Usaha ini akan menjadi dorongan untuk kerajaan meningkatkan lagi pencapaian dasar 1% OKU dalam sektor awam kerana lebih ramai OKU pendengaran boleh ditempatkan di agensi-agensi kerajaan sekiranya ada jurubahasa isyarat yang boleh mengurangkan masalah komunikasi. Terima kasih. Soalan tambahan kedua. Yang berhormat Tuan Anji Ngau. Terima kasih. Satu pengusi soalan saya soalan nombor tujuh. Yang berhormat, Menteri. Untuknya makluman yang berhormat uh, sudah menjadi kutaman Kementerian Komunikasi dan Multimedia dalam usaha kita memberi kenyataan jalur lebar, terutamanya di kawasan luar bandar termasuklah rumah panjang dan kampung-kampung. Ini adalah usaha untuk kita merapatkan jurang digital di antara bandar dan luar bandar, antara makcik Kiah di kampung dan juga puan Mary di bandar. Jadi untuk pengetahuan untuk pengetahuan Yang Berhormat sehingga Jun 2020, pihak kerajaan telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk menambah baik perkhidmatan jalur lebar di kawasan Parlimen Baram. Antaranya pembinaan 43 menara komunikasi dan menaik taraf 46 alat pemancar komunikasi di menara komunikasi sedia ada. Selain itu, terbanyak 6 menara komunikasi baru sedang dibina di Parlimen Baram. Pada masa ini, Kementerian dan SKMM sedang mengadakan sesi perancangan bersama pihak industri dan pelbagai agensi kerajaan untuk mengenal pasti lokasi berpenduduk di kawasan pedalaman termasuk kawasan Long Ampu, Long Sepingan, Long Palai dan lain-lain kawasan paling membaram untuk memantapkan kualiti dan liputan perkhidmatan menggunakan pelbagai teknologi yang sesuai yang akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Soalan tambahan pertama. Terima kasih. Datuk Yang terima kasih. Uh, Timbalan Menteri. Di kawasan Baram ada 400 lebih penempatan. Jadi saya ucapkan banyak terima kasih kepada Timbalan Menteri kerana menjawab persoalan itu tadi. Namun saya rasa pada masa ini masih terdapat kawasan-kawasan yang perlu disegerakan dengan kemudahan ini. Saya cadangkan supaya kalau tak kalau menara-menara ini tak dapat dibina, saya cadangkan supaya apa ni kemudahan connect me ni di wifi connect me ni di di apa ni disediakan untuk tempat-tempat di kawasan kawasan pedalaman khususnya saya rasa di kawasan uh, Ilim Marudi sebab kawasan kat Rumah Asam, Rumah Jus dan Rumah Ngelingkong ini adalah liputan mereka adalah daripada negara jiran. Terima kasih. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, untuk pengetahuan Yang Berhormat, uh, saya apabila mendapat soalan ni, saya memaklumkan kepada SKMM supaya diberi keutamaan di kawasan Parlimen Baram ni termasuk uh, kita minta tambahan bajet daripada SKMM supaya diberi keutamaan kawasan ke Baram. Tetapi kita lihat bahawa apabila dijawab oleh SKMM bahawa kita peruntukannya agak tinggi sikit di kawasan Paling Membaram sebab kemudahan elektrik dan sebagainya banyak masalah-masalah atau untuk kita masuk ke kawasan tersebut. Walau bagaimanapun kita minta bahawa keutamaan diberikan kepada Membaram sebab ini adalah peruntukan daripada fund yang disediakan oleh kerajaan untuk kawasan luar bandar. Terima kasih. Soalan tambahan kedua. Yang Berhormat Ulu Rajang. terima kasih ulu rajang dengan baram keadaannya bersama yang berhubungan dengan Menteri. teman menteri tadi saya mendengar jawapan teman menteri semasa jawapan yang pertama iaitu mengenai solar menggunakan genset betul kadang-kadang genset kena curi kadang-kadang genset kehabisan minyak jadi masa kehabisan minyak menara ada tapi tidak berfungsi jadi kita ada teknologi baru ialah menggunakan solar hybrid saya mohon supaya kerajaan pada hari ini gantikan uh, diesel tu dan gunakan secara uh, solar hybrid. Yang kedua, apakah jaminan kementerian untuk memastikan rangkaian 4G ini, Tuan Menteri, supaya kuasa-kuasa pendalaman uh, menggunakan menyeluruh di kuasa Parlimen Baram, Kapit, Betong uh, Betung dan sebagainya dan Hulu Rijang. Terima kasih. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat. Pertama sekali sebenarnya saya terangkan tadi bahawa kecurian ini pertama berlaku di kawasan-kawasan ini termasuk walaupun solar hybrid ataupun genset yang menggunakan solar pun maknanya ianya dicuri juga termasuk fiber optik. Ini berlaku dan uh, ini sukar dikawal sebab masuk kawasan pendalaman walaupun kita tengah mencari teknologi yang baru antaranya penggunaan satelit dan sebagainya. Ini tengah kita usahakan terutamanya di kawasan-kawasan luar bandar terutama di Sabah dan Sarawak. Untuk pengetahuan yang berhormat juga, bahawa apa saja teknologi baru yang dicadangkan, kita sentiasa usahakan. Sebab tu saya kata tadi, kita melalui program yang kita buat itu program makmal infrastruktur digital negara. Itu makmal yang kita buat pada 13 hingga 14 Ogos ini, kita mengkaji serta perinci. Bagaimana kawasan luar bandar ini perlu kita selesaikan dan perlu kita memberi libutan sebab apa kita nak kalau boleh jurang digital di antara bandar luar bandar ini kita rapatkan. Sebab kita lihat bahawa usahawan-usahawan luar bandar ini perlu kita jaga dan perlu kita ketengahkan pengetahuan mereka dari segi kemudahan digital dan sebagainya. Terima kasih. Yang berhormat, Puan Ni Ching. Terima kasih, Speaker. Soalan saya nombor 8. Ya mau mak nanti. Tuan Di Petua, untuk maklumat ahli yang berhormat, sehingga 30 Jun 2020, jumlah murid keperluan khas MPK adalah seramai 92,755 orang, iaitu 2644 orang murid di sekolah pendidikan khas SPK, 73656 orang murid di program pendidikan khas integrasi PPKI dan 16455 orang murid di program pendidikan inklusif PPI. Manakala jumlah keseluruhan guru pendidikan khas pula adalah seramai 16492 orang. Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa komited dan prihatin dalam memastikan MPK diberi peluang untuk mendapat akses kepada pendidikan yang sesuai dan relevan dengan kebolehan masing-masing. Keprihatinan KPM terhadap MPK termasuklah juga dalam mengidiakan guru pendidikan khas berkualiti dengan jumlah guru yang mencukupi. Bagi memenuhi keperluan guru pendidikan khas, KPM meneruskan pengambilan Pelajar program ijazah Saujana muda perguruan PIS SMP option pendidikan khas di institusi pendidikan guru pada tahun 2020 seramai 180 orang pelajar PIS SMP option pendidikan khas telah ditawarkan tempat dengan ini jumlah pekalan guru baru untuk tahun 2022 hingga 2025 adalah seramai 516 orang. Di samping itu, pada tahun 2020, KPM melaksanakan program intervensi tanpa option ataupun PITO pendidikan khas kepada 360 orang guru arus perdana. KPM juga telah merancang untuk melaksanakan pengambilan guru pendidikan khas secara kontrak pada tahun 2021 mengikut keperluan. Sekian terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Timbalan Menteri. Uh, saya rasa bolehlah kita nampak bahawa peningkatan jumlah MBK memang ber, uh, bertambah sejaklah uh, pelancaran uh, zero reject policy oleh Pakatan Harapan. Pada Jun 2019 jumlah MBK hanyalah 83,000 orang tetapi sekarang tahun ini kita ada 92,000 orang. Jadi ini adalah satu pencapaian dan saya harap dengar bahawa uh, kerajaan baharu ini akan tetap memberi komitmen kepada zero project policy ini. Soalan saya adalah memandangkan bahawa kelas untuk PPI dan juga PPKI ini meningkat secara begitu dahsyat pada tahun 2000 pada tahun 2008 pada tahun 2019 kelas pendidikan khas meningkat sebanyak 513 kelas dan untuk kelas integrasi juga menambah 75 kelas. Jadi ini adalah satu peningkatan yang begitu dahsyat dan kita ad perlu ada pen uh, pendekatan yang baharu untuk menangani isu isu kekurangan uh, guru pendidikan khas. Jadi saya minta uh, timbalan menteri menyatakan dengan jelas berapa kekurangan jumlah pendidikan khas uh, setakat ini dan sama ada kita akan mengambil guru interim kerana sepatutnya guru interet akan buka untuk uh, penawaran untuk uh, kali kedua tahun ini pada bulan April tetapi telah ditangguhkan jadi sama ada ini juga men, uh, dalam rancangan KPM dan memandangkan bahawa guru pendidikan khas untuk ECK dan EKT sangat tidak mencukupi untuk tahun ini keluaran daripada uh, IPGM untuk ECK hanya 6 orang dan untuk EKT hanya 12 orang jadi apa rancangan KPM untuk pastikan bahawa EKT CKT, budak-budak MBK juga dapat menerima pendidikan khas ini dalam bahasa ibunda mereka Terima kasih Jawapan Yang berhormat Menteri Terima kasih uh, Memang uh, tak dinafikan bahawa pelaksanaan dasar sifat penolakan adalah satu usaha yang sangat baik dan uh, akan dibuat secara peringkat-peringkat uh, berdasarkan kepada kesediaan sekolah dan dalam mengediakan kemudahan yang bersesuaian untuk MPK dan seperti mana yang telah um, uh, Alian Perumah perumas sedia maklum bahawa sejak pelaksanaan dasar ini pada tahun 2000 mulai daripada tahun 2019 um, KPM berdepan dengan pelbagai uh, cabaran antaranya dalam aspek um, penyediaan infrastruktur sekolah sumber manusia dari segi kepeluang dan kepakaran guru pembantu pengurusan murid atau PPM dan himat sokongan serta intervensi yang sesuai kepada MPK dan dengan penambahan yang begitu mendadak sebenarnya yang telah diterangkan oleh ahli yang berhormat sebenarnya tadi banyaklah usaha yang telah kita laksanakan sebagaimana yang telah saya terangkan tadi termasuklah pelaksanaan pengambilan guru pendidikan khas secara kontrak pada tahun 2021 mengikut keperluan dan sebenarnya saya, terang, saya telah terangkan tadi latihan guru melalui eh, SMP, option pendidikan khas di institusi pendidikan guru eh, dan sebagainya yang telah dilaksanakan dan akan eh, disediakan um, kalau boleh saya berikan sedikit eh, maklumat di sini iaitu untuk tahun eh, mulai daripada tahun 2017 sehinggalah kepada tahun 2020 akan ada penambahan eh, jumlah pekaran guru seramai 516 orang. Jadi uh, saya ingin uh, uh, maklumkan di sini bahawa memang ada banyak um, kesuntukan dari segi keperluan untuk mengindikan keperluan termasuklah daripada untuk sekolah SGC, SCGT dan sebagainya. Tetapi ataupun namun uh, ke arah itulah kita tengah berusahakan untuk menyelesaikan dan mengmediakan keperluan untuk uh, murid-murid keperluan khas ini. Masih. Timbalan menteri tak jawab, kekurangan pendid guru ya, pendidikan Mat. khas takat ini berapa banyak? Boleh tak jelaskan Mat. itu? Berapakah kekurangan ya, guru Mat. pendidikan Mulai. khas takat ini? Terima Tunggu kasih. Saya jemput. Tunggu saya jemput. Dia tak jawab je. Sekarang ni jawab tak jawab tu tu pulang pada menteri apa dia nak jawab. Kalau nak suruh saya paksa menteri jawab nanti saya orang kata saya berbelah pihak pada tertentu. Soalan tambahan kedua. Soalan tambahan kedua. Segambut. Ya, Bu Segambut. Terima kasih. Soalan tambahan saya adalah apakah langkah penyelarasan yang telah diambil oleh Kementerian Pendidikan untuk berbincang dengan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dalam memastikan pihak sekolah tidak mengambil langkah shortcut menghantar kanak-kanak OKU balik ke pusat uh, uh, dalam komuniti, pusat pemulihan dalam komuniti. Terima kasih. Yang uh, uh, terima kasih ahli Yang Berhormat. Jadi, banyak usaha yang telah dan uh, sedang dilaksanakan dari segi pengelarasan dengan uh, Kementerian uh, pembangunan luar dan uh, wanita. Jadi, uh, di antaranya adalah langkah-langkah uh, untuk kita adakan uh, memastikan kad uh, OKU dengan sub kategori dan sebagainya. Itu salah satu daripada langkah yang telah pada waktu itu saya rasa uh, telah diusahakan pada kerajaan sebelumnya dan akan kita teruskan yang pertama. Keduanya um, dari segi pemberian pang, um, bantuan dan sebagainya akan kita teruskan dan uh, seingin saya tegaskan uh, di sini bahawa dari segi pengelarasan untuk KPM bersama-sama dengan uh, kementerian uh, pembangunan wanita banyak yang perlu kita uh, laksanakan uh, ke depan terima kasih Yang Berhormat menteri. Satu, satu, menteri. satu lagi soalanlah Yang Berhormat menteri kalau Yang Berhormat tak dia jawapan boleh bagi jawapan bertulis satu boleh. lagi soalan kita akan sediakan uh, satu soalan lagi jawapan secara bertulis Yang Berhormat terima Tuan -tuan kasih speaker Muhammad Abdul Binik Abdul Aziz Terima kasih Tuan Hedi Pertua Soalan saya nombor sembilan Untuk makluman hari yang berhormat Selain daripada tindakan undang-undang di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 bagi kandungan lucah, pihak yang terlibat turut tertakluk kepada peruntukan undang-undang sedia ada seperti kanun keseksaan dan enakmen-enakmen undang-undang syariah di bawah bidang kuasa Jabatan Agama Islam Negeri sekiranya pihak terbabit beragama Islam. Kita sedar yang berhormat ada dalam apa Facebook dan sebagainya pihak LGBT yang menayang gambar separuh bogel dan sebagainya dengan berani termasuk kita lihat baru-baru ini isu ke Mekah dan sebagainya kita sedar bentuk dan kita lihat bahawa kita dengar Majlis Agama Islam dan Jabatan Islam telah panggil individu tersebut Kandungan berunsur lucah sememangnya menjadi kesalahan di bawah platform media sosial seperti Facebook dan Instagram atau di platform pengstriman video seperti YouTube. Pihak kementerian melalui SKM berserta dengan pihak penyedia platform yang terlibat akan menilai kandungan-kandungan yang dilaporkan berdasarkan terma dan syarat yang ditetapkan oleh pihak mereka dan kandungan tersebut akan dipadam sekiranya didapati melanggar terma dan syarat seperti pewawan komiti atau komiti standard yang ditetapkan oleh pihak mereka. Untuk pengetahuan yang berhormat, uh, lucah dan juga termasuk judi dan sebagainya, kalau kita padam, mereka akan terus siarkan. Mereka terus siarkan ini porno dan lucah sebagainya dan sukar agak dipadam. Kerana ianya juga melibatkan pihak-pihak luar negara. Seterusnya dalam usaha mendidik masyarakat pula, SKM juga turut melaksanakan pelbagai program kesedaran Sebagai usaha membendung penyalahgunaan internet dalam kalangan masyarakat Malaysia, aplikasi saringan kendiri kandungan oleh ibu bapa yang dikenali sebagai parental control tools juga telah diperkenalkan bertujuan mengupayakan pengguna internet, khususnya golongan ibu bapa, dengan kemudahan untuk memantau dan menyaring kandungan yang diakses oleh keluarga serta anak. Bagi mengelakkan penularan kandungan yang tidak diingini terdapat pelbagai perisian yang disediakan secara percuma atau berbayar pihak SKMM menggalakkan penggunaan perisian seperti ini kerana merupakan satu mekanisme penapisan yang dibuat memanfaatkan ibu bapa penjaga dan individu untuk memastikan pengguna internet secara lebih positif dan selamat. Perlu diingatkan juga bahawa ketiga ini terdapat jutaan aplikasi dalam talian yang dibangunkan oleh pelbagai pihak di seluruh dunia mengikut pelbagai konteks sosio budaya. Dalam pelbagai ini kuasa memilih terletak di tangan pengguna. Sebarang bentuk aplikasi atau kemudahan sekiranya tidak digunakan dengan baik boleh membawa kepada keburukan atau masalah kepada masyarakat. Mesej utama yang disampaikan adalah pengguna internet yang positif serta kawal selia kendiri self regulation. Justru itu dalam membuat pilihan adalah penting untuk masyarakat memilih apa yang baik dan menghindari apa yang disahkan tidak baik bagi mereka bagi tahun 2018 hingga 30 Jun 2020 jumlah 125 kertas siasatan telah dibuka oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia berhubung kandungan lucah dan sebanyak 5 kes berjaya didakwa. Ini hak dalam negara saja. Yang luar negara maka kita tidak boleh buat apa-apa. Selain pendawaan, tindakan undang penyekatan akses kepada laman web terlibat juga diambil. Dari tahun 2018 hingga 2020, pihak SKM telah melaksanakan tindakan sekatan ke atas jumlah 2,484 lampan pornografi. Usaha ini telah diteruskan oleh SKM berdasarkan aduan diterima serta pemantuan proaktif yang dijalankan. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Tuan Speaker dan terima kasih Menteri di atas jawapan yang diberikan. Pertama saya ucapkan tahniah di atas dasar konsisten pihak kerajaan yang menolak budaya songsang LGBT dan juga budaya lucah yang cuba dipaksakan oleh dunia barat ke atas kita walau bagaimanapun, di sebalik usaha kita yang bertelusan bagi menangani dan memulihkan golongan ini kita dapati usaha mempromosi budaya LGBT dan lucah amat giat dilaksanakan oleh golongan pro-LGBT ini khususnya memaksimumkan kempen melalui media sosial ini termasuklah mempertikai, memperlekehkan usaha pihak kerajaan. Seperti JAKIM yang menganjurkan program pemulihan seperti mukhayam untuk golongan maknya dalam usaha memulihkan mereka. Soalan saya, apakah tindakan kerajaan terhadap pihak yang memperlekehkan usaha kerajaan melalui media sosial ini? Yang Muhammad, Menteri. Okey. Uh, untuk pengetahuan yang berhormat terima kasih sebab apa kita lihat golongan LGBT ataupun maknyah ini dia berselindung di berbagai cara di samping mereka mempromosikan LGBT tapi mereka berselindung di bawah balik peniagaan-peniagaan tertentu lepas itu dengan aktiviti-aktiviti tertentu yang mereka buat jadi kita lihat di sini bahawa dari segi SKMM kita hanya boleh menyekat jika mereka terdapat di bawah akta tersebut mereka mengadakan Uh, contohnya aktiviti lucah yang boleh kita ambil tindakan. Selain daripada itu, maka kita serahkan kepada Jabatan Agama Islam uh, negeri untuk mengambil tindakan apabila mereka apa? Contohnya lelaki pakai macam perempuan dan sebagainya adalah di bawah bidang kuasa Majlis Agama Islam. Dan kita tegaskan di sini bahawa tindakan perlu diambil. Kalau tidak, maka kita lihat bahawa penularan pihak LGBT ini semakin berani dari hari ke hari dan mereka makin mempengaruhi masyarakat supaya menggalakkan aktiviti LGBT ini kepada masyarakat. Terima kasih. Soalan tambahan batu kawan. kedua. Kawan. Soalan tambahan kedua. Batu kawan. Sila yang buat batu kawan. Oh. Terima kasih um, timbalan speaker. Uh, uh, kita semua sedia maklum bahawa dalam kes uh, seorang, seorang child pornographer, uh, Richard Huckle yang telah ditahan di Gatwick Airport, pada tahun 2014, maklumat telah diberikan oleh negara Australia kepada pihak polis dan juga kerajaan Malaysia mengenai aktiviti-aktiviti pornografi sumbang dan juga rogol kanak-kanak di Malaysia pada masa itu. Tetapi kerajaan Malaysia tidak bertindak pada masa tersebut dan sehinggalah Richard Hooker keluar daripada Malaysia sampai di Gatwick baru beliau ditangkap. Saya ingin tanya memandangkan teknologi untuk menjejaki ataupun menangkap mana-mana pihak yang membawa pornografi kanak-kanak dalam telefon bimbit mereka ataupun laptop mereka yang masuk ke negara Australia ataupun task force di Australia dapat tangkap mereka, adakah kerajaan Malaysia akan melabur dalam teknologi yang sama agar kita tidak perlu lagi menunggu negara lain memberi maklumat kepada kita bahawa ada Uh, uh, jenayah penjenayah seksual di Malaysia and then tunggu mereka keluar daripada negara baru ditangkap di negara lain. Setakat mana negara Malaysia mengambil serius isu ini melabur dalam teknologi dan memberikan latihan yang secukupnya uh, kepada kaki tangan kerajaan untuk menjejaki penjenayah seksual seperti ini. Terima kasih. Sila yang berhormat, Okey, terima kasih uh, soalan yang berhormat tersebut. Uh, kita lihat di sini dari segi teknologi yang kita nak gunakan uh, ianya memerlukan peruntukan kewangan dan bajet daripada Kementerian Kewangan kita lihat di kebanyakan negara mereka menggunakan teknologi di mana kalau kita scan kita masuk ke airport kita scan masuk scan tu handphone scan tu kita dah tahu dah scan tu dah tunjukkan bahawa mereka ni ada pornografi atau pedofilia ataupun uh, apa bahan lucah kanak-kanak dalam handphone dah boleh tangkap lah. Tapi di Malaysia ni kita belum ada lagi kerana kita tidak ada bajet lagi untuk memohon kebenaran tersebut. Tetapi jika kerajaan membenarkan, maka kita ada fund, USB fund yang kita peruntukkan untuk internet luar bandar saja. Tapi kalau kita boleh gunakan duit tu, maka diberi kebenaran, maka kita boleh gunakan wang tersebut untuk kita gunakan uh, untuk kita beli alat-alat teknologi yang canggih dan sebagainya. Ini adalah beruntung pada kerajaan dan kemudian kemuanganlah untuk kita gunakan uh, peruntukan tersebut terima Yang berhormat Se sedikit Datuk lagi. Wira Haji Amir sedikit lagi. Bin Haji Hamzah. Adakah, adakah yang berhormat Menteri akan yang membawa Bumat, isu kawan, ini ke Kabinet ke untuk 20. menggesa Menteri Kewangan yang Bumat, untuk meng mengagihkan sedikit peruntukan untuk uh, projek ini? Ini adalah penting. Batu, batu kawan, saya tak jumpa batu kawan. Nak minta perjelasan saja. Saya tak benarkan. Adakah saya nak pergi pada soalan Adakah Menteri akan membawa insan. isu ini ke Kabinet? Sangat penting. Yang berhormat. Bolehlah, Yang Bumat yang yang bapak Bumat di boleh menteri bawa nampak dalam perbahasan jawab. yang Bumat. Bila nak tanya pada soalan menteri nanti, perbahasan. Sekarang ni pada dalam soalan lisan. Yang Bumat bercakap luar peraturan. Silakan yang Bumat Datuk Wira Haji Amiruddin bin Haji Hamzah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebang Pasu, pohon jawapan soalan nombor 10. Yang Bumat, menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kubang Pasu. Untuk maklumat Yang Berhormat, tuntutan pembayaran balik GST memerlukan tindakan penentu sahan verifikasi, auditan atau siasatan sebelum pembayaran balik dapat dibuat kepada registran orang kena cukai. Berdasarkan Seksyen 8 Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan Pemansuhan 2018, tempoh masa untuk pembayaran balik GST yang dibenarkan adalah 6 tahun mulai September 2018. Sebagai langkah untuk memastikan pembayaran balik GST dapat dibuat dalam masa terdekat, kerajaan dalam satu pengumuman pada 15 Jun 2020 telah bersetuju supaya JKDM Jabatan Kastam Diraja Malaysia mengambil pendekatan bayar dahulu dan audit kemudian bagi syarikat terpilih berdasarkan Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan Pemansuhan 2018 dan juga kriteria-kriteria tertentu. Kerajaan berharap yang berhormat, keputusan ini dapat membantu aliran tunai pelbagai sektor perniagaan di dalam tempoh pemulihan ekonomi yang amat mencabar ini. Tuan dan Pertua, selaras dengan pengumuman tersebut, sejumlah 1.479 bilion ringgit Malaysia telah diluluskan untuk pembayaran bagi tempoh 22 Jun 2020 sehingga 8 Julai 2020. Baki tuntutan bayaran balik GST yang belum dibayar adalah sebanyak 4.763 bilion ringgit Malaysia. Antara kekangan yang menyebabkan tuntutan bayaran balik GST belum dapat dibayar kepada registran GST adalah seperti berikut. Pertama, maklumat bank registran tidak sah dan yang kedua, registran gagal memberi maklum balas dan mengemukakan dokumen yang dikendaki untuk verifikasi. Kesemua tugasan bayaran balik GST ini yang baharu dijangka akan dibuat selewat-lewatnya sebelum akhir tahun ini. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Eh uh, terima kasih eh uh, tuan daripada ketua, terima kasih eh uh, timbalan menteri. Eh uh, soalan tambahan saya ialah eh uh, tadi dibuat uh, pengumuman oleh JKDM bahawa eh uh, rebate ini boleh dibayar dulu dan kemudian audit kemudian bagi syarikat-syarikat yang terpilih. Jadi mohon jawapan apakah kriteria pemilihan syarikat-syarikat ini yang yang boleh dibayar dulu kemudian diaudit kemudian. Dan, dan yang keduanya yang betul uh, yang dipertua ialah um, uh, Refund yang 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 disebutkan ini apa, uh, mengambil masa uh, dan uh, uh, pohon uh, supaya uh, ianya dapat disegerakan supaya ianya memberi satu uh, aliran uh, tunai yang baik kepada syarikat-syarikat terutama sekali dalam keadaan uh, pandemik uh, Covid-19 ini. Terima kasih. Silakan, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih Yang Hormat Kebang Pasu atas soalan tambahan. Sebagaimana Yang Hormat Kebang Pasu sudah maklum, bahawasanya memang Kementerian Kewangan tidak akan menangguhkan dan mempercepatkan proses pembayaran balik GST. Seperti mana hasrat Yang Hormat tadi untuk melihat aliran tunai syarikat-syarikat dalam keadaan pemulihan ini. Kita akui memang kita sedang mempertingkatkan proses menggerakkan semua kaki tangan kita untuk membuat proses aduitan. Berbalik kepada soalan yang pertama yang Muhammad berkaitan apakah jenis-jenis syarikat yang terpilih. Seperti mana yang Muhammad saya maklum semasa pentadbiran yang Muhammad di Kementerian Kewangan dahulu, kita pecahkan kepada tiga kategori. Syarikat di bawah uh, klaimnya atau tuntutan di bawah RM50,000, uh, syarikat di antara RM50,000 ke RM100 dan RM100 ke atas. Tetapi selepas pengumuman uh, 15 Jun 2020, kita membuat sedikit penambahbaikan hanya terbahagi kepada dua kategori saja yang Muhammad. 100 ribu ke bawah, 100 ribu ke atas dan insyaAllah yang berhormat kita akan mempercepatkan proses ini dan kita tidak akan menayangi mana-mana syarikat yang sepatutnya layak untuk menerima bayaran balik GST, terima kasih yang berhormat soalan tambahan yang kedua yang berhormat pun terima kasih uh, adakah kementerian ingin membuat kenyataan menteri ministerial statement di Dewan Rakyat ini untuk menafikan tuduhan YB Bagan yang sedang bercakap dengan YB Port Dickson sekarang mengenai tuduhan bahawa 194 bilion uh, wang uh, GST Rifan ini telah dirompak oleh kerajaan dahulu. Uh, pada 27 20 Juli 2019, Ketua Sosial Perbendaraan Dato' Ahmad Badri menyatakan GST Rifan tidak dirompak. Pada 15 7 2019, PAC menyatakan bahawa GST uh, GSD refund tidak dirompak, duit tidak hilang. Dan Menteri Keuangan dahulu juga menyebut bahawa semua 19.4 bilion ini telah diaudit. Dah bersih. Kenapa lagi tidak dipulangkan? Walhal tadi Timbalan Menteri menyebut maklumat tidak sah, verifikasi diperlukan. Saya ingin bertanya adakah Menteri Keuangan baru akan membuat kenyataan Menteri untuk menafikan ...kenyataan Menteri Keuangan terdahulu. Terima kasih. Yang berhormat Menteri, silakan. Terima kasih Yang Berhormat uh, Pontian. Uh, kita, Kementerian Keuangan, semestinya kementerian yang setiasa... ...merujuk kepada laporan-laporan yang dibuat oleh agensi-agensi... ...yang uh, boleh ditentusahkan kewibawaan mereka. Kita merujuk kepada laporan. Uh, jatuh kuasa kira-kira wang negara pada 15 Julai tahun 2019 tiada wang GST dirompak. Ya. Yang kedua, wang tersebut digunakan untuk perbelanjaan pembangunan negara. Hasil sure daripada laporan PAC, Kementerian Kewangan dan JKDM sedang menambah baik uh, proses uh, kutipan dan pembayaran balik GST seperti mana yang dikenaki dalam laporan PSC bertarikh 15 Julai 2020. Ah perkara yang penting yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pontian tadi adalah 19.4 bilion. Betul, 19.4 bilion merupakan wang yang sepatutnya dibayar balik JSC pada ketika itu. Tetapi untuk maklumat Yang Ahli Dewan yang mulia ini dan Ahli Yang Berhormat daripada Pontian berlaku penambahan uh, uh, tuntutan GST sebanyak lebih kurang 9 bilion ringgit. Ini bermakna proses kutipan balik dan bayaran GST adalah bukan proses yang begitu tidak dinamik. Ia satu proses yang dinamik yang memerlukan proses makluman yang sangat-sangat dalam supaya kita tidak berlaku ketirisan wang dan saya yakin kalau kita dapat menyelesaikan bayaran balik GST sudah pasti Revenue negara akan dapat dipertingkatkan. Terima kasih Yang Berhormat. Takziah Pontian. Takziah Pontian. Takziah Pontian. speaker boleh minta lagi puntik, satu puntik. soalan tambahan. Yang Berhormat. Datuk speaker puntik, Kota Melaka. Puntik. Ada satu, adakah kenyataan menteri akan dibuat untuk memperbetulkan? Tidak. Adakah YB Bagan akan puntik, diambil puntik. tindakan puntik. kerana pembohongan di dewan ini? Apa Yang Berhormat Penting-penting ni. Itu jawapan menteri Yang Berhormat. Yang Muhammad Bagan. Yang Muhammad Bagan duduk Yang Muhammad. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Terima kasih. Iyalah, tapi jangan beritahu orang lain duduk. Saya yang boleh beritahu orang lain ha. duduk, bukan Apa Yang Muhammad bagan. bagan. Soalan tambahan. Yang Muhammad Jempol, silakan. Okey, terima kasih. Tapi yang penting tahniah pada MOF kerana wang 19.9 bilion tidak dicuri. Apakah wang berapakah kutipan SST Adakah penurunan kos barangan keperluan harian bila JSST ini dilaksanakan? Seperti mana dalam manifesto PS yang terbaru Mohon Menteri menjawab. Silakan yang memuat Menteri. Terima kasih Ali yang berhormat daripada Jempol. Kutipan SST bagi tahun 2019 merupakan kutipan yang berkurangan daripada kutipan JST seperti mana tahun 2016 dan 2017. Ketipan GST pada SST pada tahun 2019 hanya 27.56 bilion berbanding ketipan GST pada tahun 2016 41.21 bilion, 2017 44.29 bilion. Soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jempol sebentar tadi adalah soalan yang hampir sama yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bentong betul pada 27 Julai 2019. Dan saya kira ya, Tuan Sri yang bertua uh, soalan ini dan jawapan ini boleh dirujuk dalam uh, laman web Dewan Rakyat. Terima kasih. Yang berhormat Datuk Sri Hassan bin Arifin. Yang berhormat Puan yang dipertua, saya bertanya soalan nombor 11. Yang berhormat Menteri. Datuk Timbalan yang dipertua. Silakan. Untuk maklumat alian perumat, Kementerian Pendidikan Malaysia tidak berhasrat untuk memperkenalkan semula dasar pengajaran dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris ataupun PPSMI. Di bawah dasar mendapatkan bahasa Malaysia memperkukuh bahasa Inggeris, MBM-MBI Dual Language Program DLP telah diperkenalkan mulai pada tahun 2016 dengan memberi pilihan kepada pihak sekolah untuk melaksanakan pengajaran dan pembelajaran bagi mata pelajaran bidang sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Program Rintis DLP telah dilaksanakan pada tahun 2016 yang melibatkan 377 buah sekolah iaitu 132 sekolah rendah dan 245 buah sekolah menengah. Setelah empat tahun pelaksanaan program TLP ini, jumlah sekolah yang terlibat telah meningkat kepada 2,291 buah sekolah pada tahun 2020 iaitu 739 buah sekolah rendah dan 1,552 sekolah menengah. KPN juga dalam usaha menambah baik pendidikan bahasa Inggeris bagi meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris guru dan murid untuk keperluan pada masa yang akan datang. Dan KPN telah melaksana dan merancang pelbagai program pengukuhan bahasa Inggeris. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih, Menteri. Dari kajian yang dibuat, uh, seorang orang murid itu mudah untuk menerima ilmu dalam uh, bahasa ibundanya. Umpamanya orang Taiwan belajar dalam bahasa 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 Mandarin. Orang Inggeris bahasa bahasa Inggeris, orang Perancis dalam bahasa Perancis. Orang Jerman dalam bahasa Jerman. Itu kajian yang telah di buat di seluruh dunia. Jadi kekeliruan timbul di Malaysia ini bertukar-tukar dasar bila menteri berubah dasar berubah. Jadi saya berharap ketika ini masih ada lagi sekolah-sekolah di bandar yang uh, mengajar dalam bahasa Inggeris uh, mata pelajaran sains dan matematik. adakah uh, kerja sedar uh, ini masih berlaku dan apakah tindakan yang uh, kerajaan uh, akan lakukan masih oh terima kasih Alian peromat buat waktu ini kita menekankan uh, program DLP dan TLP ini uh, memang kita teruskan. Uh, jadi kalau ada sekolah yang memilih untuk uh, melaksanakan pengajaran dan uh, pembelajaran dalam TLP, itu akan kita benarkan dan teruskan. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, Kulai. So, silakan. Boleh. Teruslah, terima kasih. Terima kasih datuk Speaker. Soalan tambahan saya, um, pertamanya saya nak tahu bilangan sekolah yang, mener, yang mem, mem, memulakan program DLP pada tahun ini, uh, sekolah baharu, di sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Dan juga sama ada apabila sesebuah sekolah uh, memulakan program DLP ini, sama ada persetujuan daripada LPS, sekiranya yang ada adalah diwacikan. Dan untuk sekolah-sekolah baharu yang melaksanakan DRP ini, apa latihan yang akan dibagi kepada guru-guru untuk pastikan bahawa penguasaan bahasa Inggeris mereka adalah... Awal ini. Ketiga, beberapa sekolah SJKC di kawasan saya, di kawasan saya telah bertanya apakah status penutupan untuk kerja pembaikan dan maintenance untuk tahun ini. Keempat, ini wintihan dari rakyat kawasan saya dan juga mungkin seluruh negara tentang kekeliruan yang ditimbulkan oleh polisi topeng muka mandatory yang baru diperkenalkan. Saya memang menyokong polisi ini. Tapi sampai sekarang komunikasi tentang definisi tempat sesak masih belum dihalusi, malu, malah setahu saya belum digazetkan atau disenaraikan di mana-mana halaman rasmi kerajaan. Kalau kita meneliti pengumuman menteri, cuma beberapa tempat disenaraikan seperti shopping mall, pasar, pengangkutan awam dan juga tempat sesak. Definisi tempat sesak ini menimbulkan banyak kekeliruan. Kalau kita lihat model di Australia, mereka sebenarnya telah menyeraikan semua tempat yang perlu pakai mask malah juga pengecualian, pengecualian yang ada. Jadi saya ingin bertanya, adakah kerajaan bercadang untuk melihat semula akta tersebut dan mengkaji semula denda yang dikenakan khas untuk polisi topeng muka, bukan polisi ingkar keluar karantin ataupun tidak mengikut SOP, bagi saya itu denda RM1,000 itu dikekalkan. Tetapi RM1,000 untuk polisi mas muka mungkin tinggi untuk orang miskin mungkin ada yang terlupa pakai, yang ada yang tidak tahu polisi ini atau alasan-alasan yang lain yang munasabah. Saya bagikan contoh. Semalam sebenarnya ada satu kes di mana warga tua dia nak pergi ke pasar untuk beli barang, dia keluar dari kereta, halfway dia realize dia terlupa pakai mask, dia patah balik tetapi polis saman RM1000. Kalau kita lihat di Victoria Australia, denda adalah Australian dollar 200. Ini bermaksud ia hanya 6.7% daripada gaji minima di Australia. Di Malaysia, denda RM1,000 ini bersamaan 83% daripada gaji minima RM1,200 negara ini. Jadi, adakah ini saksama? Terutamanya jika niat kita adalah untuk mendidik mereka dan bukan untuk menghukum. Mungkin kerajaan boleh mempertimbangkan denda secara berperingkat atau tier system. Mungkin untuk first time offender, kita boleh mengenakan denda RM200, RM300. Dan jika repeat offender, baru denda dikenakan, yang lebih tinggi dikenakan. Jika denda terlalu tinggi, ini juga membuka risiko berlakunya rasuah di mana ada segelintir pihak penguasa yang minta duit kopi daripada mereka yang tidak membayar, mau membayar denda tersebut. Jadi kerajaan juga haruslah melihat cara untuk menyediakan topeng muka untuk golongan miskin dan mungkin menggunakan reusable mask seperti yang diamalkan di Singapura, di Australia. Malah di Australia mereka juga di halaman rasmi mereka menunjukkan video macam mana mereka membuat mas kain dengan sendiri. Jadi saya minta penjelasan dari pihak kementerian. Tuan Yang di-Pertua, walaupun isu ini telah dibawa ke dewan yang mulia ini banyak kali tetapi izinkan saya membawa isu ini sekali lagi kerana isu yang sangat dekat pada hati saya itu isu kontrak bagi pegawai perubatan yang ini termasuk farmasis, pergigian dan lain-lain. Kita tahu sistem pelatihan kontrak bermula tahun 2016, tetapi ada beberapa isu berkenaan tawaran tersebut seperti HLP, gaji, peluang melanjutkan pelajaran, cuti hazard dan lain-lain. Saya tahu ini satu isu yang sangat rumit dan pendapatan tetap adalah sesuatu yang sangat terhad. Tapi bagi saya, isu pokok yang menimbulkan ketidakpuas hatian banyak pemegang kontrak ini adalah proses pemilihan dan kriteria yang digunakan. Persepsi telah ditimbulkan bahawa kriteria pemilihan tersebut uh, SKT yang digunakan tidak telus dan terbuka untuk favoritism dan biasness dengan izin. Jadi izinkan saya mencadangkan beberapa kriteria yang mungkin kita dapat gunakan untuk pertimbangan untuk penempatan tetap. Nombor satu, kita haruslah mengubah polisi yang ada untuk membolehkan mereka yang ada kontrak boleh mendapatkan HLP dan melanjutkan master's mereka di universiti tempatan. Jika mereka memohon, dan mendapatkan tempat di universiti tempatan, kita boleh lanjutkan kontrak mereka sampai mereka habis bidang kepakaran mereka. Apabila habis, itu digunakan sebagai uh, pertimbangan untuk pendapatan tetap kerana kita perlukan lebih spesialis atau pakar di negara kita. Ini sebenarnya satu keputusan polisi yang boleh dibuat di peringkat kementerian. Dan jika ia tidak dibuat, saya minta kementerian menjelaskan kenapa. Nombor dua, Mungkin kita boleh menggunakan perkhidmatan di district hospital di kawasan pedalaman sebagai satu kriteria untuk pertimbangan penempatan tetap ini. Baru-baru ini saya mendapat jawapan dari Kementerian dan Menteri Kesihatan menyatakan bahawa pengalaman bekerja dan kesalgupan bekerja di kawasan pedalaman tidak digunakan sebagai pertimbangan khas untuk melanjutkan kontrak atau penempatan tetap. Bagi saya ini memang akan mengurangkan tenaga kerja kita di kawasan pedalaman kerana doktor muda kita tidak berminat untuk pergi kawasan kerana tak ada insentif di kawasan pedalaman. Saya bagi contoh di Sarawak, 45.6% klinik pedalaman tidak ada seorang doktor, cuma dikendalikan oleh jururawat atau medical assistant. Banyak kawasan pedalaman juga tidak dihubungkan dengan jalan raya. Maka perkhidmatan seperti mobile clinic board atau flying doctors terpaksa digunakan. Tetapi frekuensi FDS ini uh, kadang kala sekali dalam sebulan, kadang kala sekali dalam tiga bulan. Walaupun sekali sebulan, cuba bayangkan doktor pergi sana tiga jam, jadi kalau satu bulan 30 hari, cuma 29 hari mereka tak ada doktor. Oleh itu saya menyuruh kementerian untuk mempertimbangkan perkhidmatan di kawasan pedalaman sebagai satu kriteria untuk lanjutan kontrak atau penempatan tetap. Berkenaan Flying Doctors, FDS, saya, di, saya menerima jawapan dari Menteri baru-baru ini bahawa FDS dan Medical Evacuation atau Medivac yang banyak digunakan di Sabah, di Sarawak, di Perak, di Kelantan, di penempatan orang asli akan diswastakan atas alasan yang lebih uh, Cost efektif dengan izin. Jadi saya ingin bertanya kepada kementerian, apakah syarikat, uh, apakah syarikat yang mendapat tender tersebut? Adakah ia tender terbuka? Berapakah yang telah dijimatkan kerajaan? Apakah unjuran jangka masa panjang dan adakah ia benar-benar menguntungkan pihak kerajaan? Ini sangat-sangat sangat penting. Jangan kita pula menggunakan uh, kesihatan rakyat di pedalaman sebagai satu sumber hanya untuk memperkayakan koni-koni yang ada. Tuan yang dipertua, pada awal tahun ini, Kementerian telah mengumumkan 102 penempatan tetap uh, doktor di negeri Sarawak. Saya memang mengalu-alukan keputusan ini tetapi saya nak tanya antara satu, 102 ini beberapa tempat telah ditawarkan kepada orang Sarawak. Sebenarnya sejak bertahun-tahun, banyak pekerja kesihatan dari Semanjung telah datang bertempat di Sarawak. Banyak antara mereka telah berkhidmat di Sarawak untuk bertahun-tahun. Menabur budi dan mengobati Komuniti kami di sana Saya sangat berterima kasih Atas sumbangan dan pengorbanan mereka Namun begitu, kebanyakan masa It is only a temporary arrangement Dengan izin Kerana kebanyakan masa mereka akan meminta Untuk ditugaskan balik Di Semenanjung Dekat dengan kampung halaman mereka Selepas compulsory service tersebut Ini memang perkara yang saya faham Kerana kita semua nak dekat dengan keluarga Ada yang perlu jaga orang, uh, uh, orang tua kita Yang sakit atau yang semakin tua jadi isunya adalah kekurangan doktor di Sarawak, terutamanya di kawasan pedalaman, tidak dapat diselesaikan secara holistik, terutamanya dalam jangka masa yang panjang. Oleh itu, saya berharap pihak kemenitian akan memberikan prioriti atau pertimbangan khas untuk orang Sarawak untuk penempatan di Sarawak. Ini juga sejajar dengan hak kita dalam MA63 yang menyentuh tentang uh, bonionization of the workforce dengan izin dan, dan untuk memperbanyakkan tenaga kerja dari pekerja tempatan. Tuan yang betul, saya difahamkan bahawa ujian RT-PCR, biasanya mereka akan melihat sama ada tiga gen, jin. jin E jin, N jin atau RDRP jin. Saya nak bertanya kepada Kementerian, apakah pendekatan yang digunakan oleh Kerajaan Malaysia untuk mengklasifikasi satu kes sebagai satu kes positif yang sah? Adakah seseorang itu memerlukan kehadiran satu jin saja atau sekurang-kurangnya dua jin? Ini penting kerana saya difahamkan ada beberapa pihak atau negara yang mengambil pendekatan untuk tidak merekod satu kes positif secara rasmi jika hanya satu jin ditemui. Walaupun pesakit tersebut masih perlu diasingkan di pusat kuarantin, contact tracing dibuat dan sebagainya. Jadi apakah pendekatan yang diambil oleh kerajaan Malaysia? Saya harap kerajaan akan telus dengan data ini supaya rakyat tahu sebenarnya statistik kes yang ada dan tidak ada persepsi bahawa sesuatu cuba disembunyikan. Tuan yang saya ingin bertanya tentang pelan kerajaan untuk menangani peningkatan kes-kes mental health bagi saya yang bagi saya adalah the next silent pandemic dengan izin. Masalah kewangan, depresi, kegelisahan atau anxiety comes hand in hand with all these economic issues and, and mental health dengan izin. Nah ini akan bertambah terutamanya apabila impak kegawatan ekonomi melanda negara kita akibat COVID-19. Saya juga ingin bertanya kepada kerajaan, apakah progres kerajaan untuk memindah Seksyen 309 Kanun Keseksaan untuk dengan izin decriminalise attempted at suicide untuk menangani kemungkinan peningkatan jumlah cubaan membunuh diri disebabkan tekanan yang saya sebut tadi. Kita nak memastikan mereka ini mendapat perhatian, terapi dan bantuan sokongan yang sepatutnya bukan dibuang ke penjara yang akan memudaratkan pesakit tersebut. Tuan Yang Di-Pertua. Saya sebenarnya ingin berkongsi sedikit pengalaman saya sebagai bekas uh, pesakit COVID dan juga uh, rintihan dari banyak bekas, uh, pesakit COVID dan bagaimana kerajaan sebenarnya dapat membantu untuk mengurangkan tekanan emosi oleh kerajaan pakatan harapan. Dalam jawatan kuasa tersebut 17 daripada 21 perkara telah dipersetujui dan itu telah menunjukkan satu progres yang baik. Setelah hampir 60 tahun hak kami telah terhiris dan dihakis. Jadi saya sangat tidak bersetuju dengan kenyataan ini kerana ini melibatkan hak rakyat Sabah, Sarawak dan juga seluruh Malaysia. Dan kesan akan dirasai oleh kami semua. Jangan kita pula mengulangi kesilapan pada tahun 1974 dan 76 di mana hak kita diserah tanpa rundingan dengan dan konsultasi dengan rakyat dan cuma melalui rundingan golongan elit sahaja. Oleh itu, saya berharap laporan itu bukan saja didedahkan kepada orang umum tetapi dibentangkan di Dewan Yang Mulia ini supaya kita dapat bahas, kita dapat menilai dan melihat Jarak ke depan atau perjalanan ke depan Kita semua sebagai satu gagasan uh, Persekutuan Malaysia Kita harus ingat Sabah Sarawak Tidak menyertai Malaysia Tetapi kita bersama-sama membentuk Malaysia Jadi tiada lagi persoalan Yang ini tanah Melayu ke atau tidak Tetapi ini tanah Malaysia Di mana orang Melayu, India, Cina Iban, Bidayuh, Penan Orang Ulu, Bajau, Kadazan Ini semua tanah Malaysia ini semua tanah kami dan kita dapat bersama-sama berkongsi hasil kekayaan bumi secara adil dan saksama. Oh, dengan kerana masa tidak cukup dan saya tidak dapat membawa semua isu pada masa ini, saya me mohon menyokong dan menjunjung kasih titah yang dipertuan agung. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat uh, Bandar Kucing. Uh, kini tibalah masanya uh, untuk jawapan-jawapan dari para menteri pertamanya saya ingin mempersilakan Yang Berhormat Menteri dari Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri untuk menjawab. Am um, diberi masa 45 minit Yang Berhormat. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan Yang Dipertua, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan titah diraja dan menyentuh isu-isu di bawah tanggungjawab MITI. Antara perkara-perkara yang telah dibangkitkan adalah mengenai isu-isu perdagangan dan pelaburan, perjanjian perdagangan bebas, serta kerjasama ekonomi Asia Pasifik, status terkini dasar industri forward dan pembangunan sektor aeroangkasa. Tuan Yang Di-Pertua, yang Berhormat Pontian dan Yang Berhormat Subang membangkitkan isu-isu yang berkaitan dengan prestasi perdagangan negara. Dalam tempoh lima tahun terkini, 2015-2019, jumlah perdagangan mencatatkan peningkatan sebanyak 4.6% kepada 1.835 trilion ringgit pada tahun 2019 berbanding 1.463 trilion ringgit pada tahun 2015. Jumlah eksport bagi tempoh yang sama melonjak lebih pantas dengan mencatat peningkatan sebanyak 4.9% kepada 986.38 bilion ringgit pada tahun 2019 berbanding 777.36 bilion ringgit pada tahun 2015. Sektor utama yang menyumbang kepada kenaikan ini adalah barangan elektrik, elektrik dan elektronik, kimia dan bahan kimia, keluaran petroleum, barangan optik dan saintifik dan barangan besi dan keluli. Manakala import mencatatkan pertumbuhan yang lebih perlahan iaitu 4.4% bagi tempoh yang dirujuk dengan nilai 849.07 bilion ringgit pada tahun 2019 berbanding 685.78 bilion ringgit pada tahun 2015. Import barangan pengantara atau dengan izin intermediate goods merekodkan peningkatan tertinggi diikuti barangan penggunaan dan barangan modal. Lebihan dagangan pada tahun 2019 mencatat nilai 137.31 bilion ringgit iaitu 1.5 kali lebih tinggi berbanding yang dicatat pada tahun 2015 dengan nilai 91.58 bilion ringgit. Tuan Yang di-Pertua, penularan pandemik COVID-19 telah menjejaskan rantaian bekalan global. Ekoran daripada itu, jumlah perdagangan Malaysia turut terjejas bagi tempoh Januari hingga Jun 2020 dengan mencatatkan pengurangan sebanyak 7% kepada 833.36 bilion ringgit berbanding tempoh yang sama tahun 2019. Eksport menyusut 6.8% kepada 448.99 bilion ringgit dan import berkurang 7.2% kepada 384.38 bilion ringgit. Lebihan dagangan pula bernilai 64.61 bilion ringgit iaitu menurun 4.1% berbanding tempoh yang sama tahun 2019. Prestasi perdagangan yang sama turut dialami oleh negara-negara di rantau ini seperti Singapura yang telah mencatatkan pengurangan perdagangan sebanyak 10%, Indonesia sebanyak 9.9% dan Thailand sebanyak 9.8%. Penurunan eksport berlaku dalam hampir semua sektor utama, khususnya barangan elektrik dan elektronik, petroleum mentah, gas asli cecair, barangan perkilangan logam dan kimia dan bahan kimia. Punca utama penurunan eksport adalah disebabkan oleh sekatan operasi yang dikenakan semasa penguatkuasaan PKP di mana hanya sektor pembuatan essential dan critical yang dibenarkan untuk beroperasi. Walau bagaimanapun terdapat peluang-peluang perniagaan bagi sektor-sektor tertentu. Contohnya sektor keluaran getah. Eksport sarung tangan getah melonjak sebanyak 40.3% bagi tempoh tersebut disokong oleh permintaan tinggi di pasaran global berikutan pandemik COVID-19. Selain itu peningkatan eksport turut dilihat bagi produk peralatan perubatan seperti kit pemeriksaan pembasmi kuman ataupun disinfektans dan barangan persediaan pembasuh kulit atau dengan izin preparations for washing skin. Tuan yang dipertua bagi memperkukuh dan meningkatkan jumlah ekspor negara MITI melalui Matrid telah mengambil langkah-langkah berikut. Pertama, membantu syarikat mengurangkan beban keuangan dalam menjalankan promosi ekspor dengan memperkukuhkan Market Development Grant atau MDG seiring dengan peningkatan penggunaan platform digital ekoran pandemik Covid-19, MATRADE telah memperluaskan skop MDG untuk menampung kos penyertaan syarikat Malaysia di dalam pameran perdagangan antarabangsa secara maya di dalam dan di luar negara. Di samping itu, MDG juga menampung sehingga 30% kos logistik termasuk pengangkutan dan pergudangan bagi penghantaran produk ke luar negara. Bagi tempoh 1 Januari sehingga 31 Julai 2020, sebanyak 1,427 permohonan daripada 962 syarikat telah diproses dengan grant sebanyak 14.56 juta ringgit telah disalurkan kedua memperkasa pengeksport dengan menyediakan pelbagai risikan pasaran yang boleh diakses secara atas talian menerusi aplikasi MyExport. Dari 1 Januari sehingga 31 Julai 2020, Madrid telah menyebarkan 541 laporan pasaran dan 105 laporan kajian produk yang disediakan oleh 46 pejabat Madrid di seluruh dunia. Maklumat ini merangkumi perkembangan ekonomi dan pasaran semasa, peluang ekspor, piawaian serta dasar dan peraturan perdagangan luar negara. Ketiga, melalui aplikasi MyExport juga, Madrid telah menyebarkan 1,827 trade leads iaitu pertanyaan perdagangan yang diterima daripada syarikat asing yang berminat untuk mendapatkan produk dan perkhidmatan dari Malaysia. Antara produk yang sering mendapat pertanyaan termasuklah produk pharmaceutical, makanan dan minuman, bahan kimia, otomotif, perabot serta elektrik dan elektronik. Keempat, melalui program e-Bits Match yang dijalankan menerusi platform digital, Madrid turut melaksanakan padanan perniagaan antara pengimport luar negara dan pengeksport Malaysia. Dari 1 Januari sehingga 31 Julai 2020, sebanyak 576 padanan perniagaan telah diadakan di mana 395 pembeli asing telah dipadankan dengan 538 syarikat Malaysia menghasilkan potensi jualan berjumlah 461.35 juta ringgit. Wabi Menteri Pontian. Saya yang bertanya mengenai uh, ekspor dan import ini dan telah disebut bahawa 6.8% ekspor menurun, 7.3% import menurun antara Januari dan Jun 2020. Tetapi YB Menteri menyebut tentang kenaikan eksport sarung tangan eh dibuat daripada getah. Yang saya ingin tanyakan adakah getah itu getah asli atau getah tiruan? Kalau getah tiruan dia tidak membantu pekebun-pekebun eh, kecil getah di negara Malaysia kerana getah tiruan dibuat daripada bahan petroleum. Tetapi kalau dia boleh meningkatkan eksport getah asli akibat daripada kenaikan eksport sarung tangan getah ia akan menguntungkan pekebun pekebun kecil getah kita. Dan tadi YB Menteri menyebut mengenai pertanyaan-pertanyaan oleh Matrid. Saya tidak nampak senarai pertanyaan mengenai minyak sawit ya. Adakah di luar sana kurang pertanyaan mengenai minyak sawit. Jadi dua perkara itu. Terima kasih kasih uh, Datuk Undi petua, Saya pun izin menjawab persoalan ini di akhir uh, apa ini, uh, uh, jawapan ini supaya uh, kita dapat fokus kepada jawapan yang dibangkitkan ketika perbahasan. Uh, yang kelima, selaras dengan peningkatan aktiviti e-dagang, Matret menggalakkan syarikat menggunakan platform digital bagi tujuan ekspor melalui program e-trade. Program ini bertujuan untuk membantu syarikat pengeksport mempromosi, mempromosi produk dan perkhidmatan ke pasaran global menerusi penyenaraian di 20 platform e-dagang antarabangsa terpilih. Bagi tempoh 1 Januari sehingga 31 Julai 2020, sebanyak 774 permohonan dari syarikat tempatan untuk menyertai program e-trade telah diluluskan oleh Matrid. Antara sektor-sektor yang diluluskan adalah makanan dan minuman yang diproses, pharmaceutical dan kelengkapan dandanan diri serta barangan gaya hidup. Dan yang keenam, pemerkasaan pengeksport juga turut dipergiatkan menerusi aktiviti latihan pengeksport dengan menggunakan kaedah webinar dari 1 Januari sehingga 31 Julai 2020. Sebanyak 110 webinar telah dianjurkan dengan kerjasama pelbagai pihak termasuk ADB, Islamic Centre for Development of Trade ataupun ICDT, The Star, eBay dan McKinsey and Company dengan topik yang dibincangkan termasuk perkembangan market updates, strategi promosi perdagangan, rantaian bekalan dan juga impak COVID-19 terhadap kelangsungan perniagaan. Dalam menyokong agenda penggantian import, Matret melalui Global Sourcing Program giat mendorong syarikat perusahaan kecil dan sederhana tempatan untuk membekalkan komponen kepada syarikat pengeluar di Malaysia termasuk syarikat multinasional yang mengeluarkan produk untuk pasaran antarabangsa. Tuan Yang Di-Pertua, sebagai salah satu usaha kerajaan untuk memperkasakan agenda ekonomi Bumi Putera, Matrik terus memberikan tumpuan kepada program-program promosi dan pembangunan pengeksport yang bertujuan memberi pendedahan, bantuan dan khidmat nasihat kepada syarikat Bumi Putera. Program khusus yang dibangunkan adalah Program Pembangunan Pengeksport Bumi Putera BEDP. BEDP. Fokus program BEDP adalah untuk membantu pengekspor Bumi Putera menerokai pasaran luar negara termasuk mengeluarkan produk-produk halal yang berkualiti melalui penyertaan dalam aktiviti promosi ekspor sepanjang tempoh program. Sejak BEDP diperkenalkan pada tahun 2004, sebanyak 192 syarikat Bumi Putera telah menerima manfaat daripada program ini dengan hasil jualan sebanyak 1.1 bilion ringgit. Syarikat Bumi Putra yang berjaya menyertai program ini akan diberi bimbingan dan khidmat nasihat merangkumi perkara-perkara berkaitan peningkatan ekspor. Penyertaan mereka dalam aktiviti promosi ekspor turut dibiayai meliputi kos yuran penyertaan, tiket kapal terbang dan penginapan sepanjang aktiviti berlangsung. Tuan Yang Pertua Yang Berhormat Pontian juga telah bertanya berapakah jumlah pekerjaan baru dalam bidang pembuatan dan perdagangan untuk tempoh 2017 hingga 2020 dan usaha pihak kementerian untuk memastikan jumlah itu bertambah. Berdasarkan projek-projek yang telah diluluskan daripada tahun 2015 sehingga tahun 2019, sebanyak 2794 projek telah dilaksanakan melibatkan nilai pelaburan sebanyak 208.5 bilion ringgit. Projek-projek ini telah menjana sebanyak 214,969 jumlah pekerjaan yang terdiri daripada 160,478 mewakili 75% pekerja tempatan dan 54,491 atau 25% pekerja asing. Daripada jumlah keseluruhan ini, sebanyak 22,022 atau 10.2% pekerjaan dikategorikan sebagai berpendapatan tinggi iaitu gaji bulanan sekurang-kurangnya RM5,000. Seiring dengan komitmen kerajaan dalam memastikan projek-projek pelaburan terus menjana peluang pekerjaan yang berkualiti tinggi, terutamanya kepada rakyat tempatan, MITI melalui Maida telah melaksanakan beberapa inisiatif antaranya mengenakan syarat jumlah guna tenaga sepenuh masa sekurang-kurangnya 80% rakyat Malaysia untuk kelulusan lesen pengilang dan pemberian insentif, syarat guna tenaga ini turut meliputi nisbah kaki tangan pengurusan teknikal dan penyeliaan sebanyak 25%. Sementara bagi projek-projek berimpak tinggi, syarikat turut dikenakan syarat untuk melaksanakan latihan industri, internship dengan universiti tempatan, serta keperluan untuk menyediakan latihan atau menetapkan jumlah pekerjaan berpendapatan tinggi kepada rakyat tempatan. Seterusnya, beberapa inisiatif bagi menggalakkan pembangunan bakat tempatan turut dilaksanakan oleh Maida seperti Maida Apprenticeship Program, kolaborasi bersama Persatuan Pengilang Malaysia dan Kementerian Pendidikan serta kolaborasi atau perkongsian pintar dengan pihak-pihak berkepentingan. Tuan yang dipertua, yang berhormat wang semaju telah bertanya tentang manfaat yang diperolehi oleh Malaysia akibat penempatan semula kilang-kilang dari China ke negara lain serta usaha yang diambil untuk menarik FDI baru. Di sebalik risiko dan ketidakpastian ekonomi global yang kian meningkat ekoran pelanjutan ketegangan perdagangan antara Amerika Syarikat dan China Malaysia sememangnya mempunyai kelebihan bagi menempatkan semula kilang-kilang dari China ke Malaysia. Sehingga 31 Mei 2020, Maida telah memberikan khidmat fasilitasi kepada 86 syarikat asing dan tempatan yang beroperasi di China dan berminat untuk menempatkan semula aktiviti syarikat di Malaysia. Daripada jumlah ini, Maida telah berjaya menarik sejumlah 32 projek dengan pelaburan bernilai 17.5 bilion ringgit di mana 28 projek yang bernilai 8.36 bilion ringgit telah diluluskan dan 4 projek yang bernilai 9.14 bilion ringgit sedang dalam proses penilaian. Di bawah pelan jana semula ekonomi negara atau penjana yang telah diumumkan pada 5 Jun 2020 bagi merangsang ekonomi negara pasca penularan wabak COVID-19 Insentif cukai baru telah diperkenalkan bagi menarik pelaburan asing baru ke Malaysia dan juga syarikat sedia ada untuk menempatkan semula perniagaan dan aktiviti pengilangan dari negara luar seperti berikut. Pertama, pengecualian cukai 100% selama 10 tahun untuk pelaburan baru dalam sektor pengilangan dengan pelaburan harta tetap antara 300 hingga 500 juta ringgit. Kedua, pengecualian cukai 100% selama 15 tahun untuk pelaburan baru dalam sektor pengilangan dengan pelaburan harta tetap melebihi 500 juta ringgit dan yang ketiga allow cukai pelaburan sebanyak 100% selama 5 tahun bagi syarikat wujud di Malaysia yang memindahkan fasiliti pengilangan luar negara ke Malaysia dengan pelaburan harta tetap melebihi 300 juta ringgit. Tuan yang dipertua, di sebalik cabaran ekonomi dunia yang tidak menentu, Malaysia masih berada di kedudukan yang baik mengatasi negara-negara jiran daripada segi prestasi daya saing. Berdasarkan laporan Doing Business 2020 yang diterbitkan oleh Bank Dunia, Malaysia berada di tangga ke-12 di antara 190 ekonomi. Kedudukan ini adalah lebih baik berbanding laporan tahun 2019 di mana Malaysia berada pada kedudukan ke-15. Prestasi Malaysia pada 2020 mendahului negara-negara maju seperti Jerman, Kanada, Jepun, Perancis dan Switzerland. Manakala berdasarkan Global Competitiveness Report 2019 yang dikeluarkan oleh World Economic Forum Malaysia yang dikeluarkan oleh World Economic Forum, Malaysia berada di kedudukan ke-27 di antara 141 ekonomi Kedudukan Malaysia mengatasi kebanyakan negara-negara jiran seperti Thailand, Indonesia, Filipina dan Vietnam. Di kala dunia mendepani impak Covid-19, Malaysia kekal mengamalkan dasar ekonomi yang terbuka dan mesra perniagaan bagi terus menarik minat syarikat-syarikat untuk melabur di dalam negara. Sehingga Jun 2020, Maida sedang menilai 725 projek perkilangan dan perkhidmatan dengan anggaran jumlah pelaburan sebanyak 36.7 bilion ringgit daripada jumlah keseluruhan ini sebanyak 19.2 bilion ringgit atau 52.3% merupakan pelaburan langsung domestik dan 17.5 bilion ringgit adalah pelaburan langsung asing Selain daripada itu, sebanyak 141 projek atau investment leads dengan nilai pelaburan 72.6 bilion ringgit yang berpotensi untuk melabur di Malaysia telah dikenal pasti. Tuan yang Pertua, bagi memastikan tahap keyakinan pelabur asing dan domestik kekal tinggi untuk terus menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan pasca COVID-19, kerajaan sentiasa mengkaji hala tuju dan strategi pelaburan serta mengenal pasti usaha-usaha untuk meningkatkan daya saing negara. Seiring dengan komitmen ini, MITI melaksanakan beberapa inisiatif yang digariskan di bawah penjana termasuk pertama meluluskan lesen pengilang dalam tempoh dua hari bekerja bagi industri yang tidak sensitif Kedua, menambah baik dana strategik pelaburan tempatan atau dengan izin DISF bagi terus memacu peralihan syarikat tempatan ke rantaian nilai yang lebih tinggi termasuk menggalakkan syarikat-syarikat dalam menjalankan R&D dan menyediakan latihan untuk meningkatkan kemahiran pekerja tempatan. Ketiga menubuhkan project acceleration and coordination unit atau pacu bagi membantu dan mempercepatkan pelaksanaan projek-projek pelaburan yang telah diluluskan di peringkat kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Tuan yang dipertua yang Muhammad, uh, sama ada ingin memberi laluan kepada Yang Berhormat Jalun. Silakan. Terima kasih, Tuan-Ibu Tua. Saya ingin tanya kepada Menteri, kajian-kajian yang telah disebut tadi, ada juga beberapa daripada kajian itu yang COVID-19 ini, mungkin ada faktor-faktor baru yang perlu dipertimbangkan supaya tahap Uh, daya saing Malaysia itu boleh dibandingkan uh, dengan lebih uh, tepat lagi jadi saya ingin bertanya adakah uh, Yang Berhormat Menteri uh, membuat perbandingan dengan insentif-insentif yang ditawarkan oleh negara-negara lain khususnya di rantau ini yang keduanya uh, saya mendengar tadi Yang Berhormat Menteri nyatakan bahawa pihak uh, Maida telah ataupun sedang mempertimbangkan kelulusan beberapa pelaburan-pelaburan besar khususnya pelaburan asing ya. Biasanya permohonan ini mengambil masa, mungkin permohonan itu telah dibuat tahun lepas. Jadi adakah pelabur-pelabur ini masih lagi berminat untuk terus melabur di negara kita ini memandangkan masalah daripada pandemik COVID-19. Yang ketiganya dengan ketidaktentuan politik yang sedang berlaku di dalam negara kita ini apa bentuk pemasaran ataupun promosi yang dilakukan oleh pihak kementerian untuk meyakinkan pelabur-pelabur tempatan dan juga asing bahawa negara kita ini masih mempunyai dasar mesra pelabur yang boleh menjamin keuntungan bagi mereka Terima kasih Yang Berhormat Jelun. Secara ringkas saya ingin respon sedikit. Saya bersetuju cabaran semasa ini menuntut kita untuk melihat semula dan recalibrate dasar-dasar yang sedia ada bagi memenuhi permintaan pasaran di peringkat global. Sebab itu komitmen dan tekad MITI adalah untuk memastikan perkara ini dapat ditangani dengan bijaksana dan ini saya akan kemukakan penjelasan di akhir apa ni, jawapan saya sebentar lagi. Yang kedua, syarikat-syarikat yang telah pun dikenal pasti pada tahun lalu masih lagi menunjukkan minat untuk terus mengekalkan Malaysia sebagai destinasi pelaburan mereka. Walaupun Yang Berhormat Jelun berpandangan mungkin wujud ketidakstabilan politik di negara ini tetapi saya memberi jaminan semenjak bulan Februari yang lalu keadaan politik lebih stabil dan ini dapat dilihat apabila World Bank dan juga IMF serta SMP Standard and Poor baru-baru ini lebih kurang dua minggu yang lepas telah mengemukakan laporan yang terkini bahawa hasil daripada komitmen kerajaan hari ini mengemukakan beberapa pakej rangsangan ekonomi sama ada prihatin dan penjana dan juga usaha-usaha yang sedang dijalankan untuk memulihkan ekonomi Malaysia akan muncul antara negara yang terawal bagi mencatatkan prestasi pertumbuhan yang agak positif di antara 6.3% hingga 7.5%. Ini bagi saya walaupun satu unjuran tetapi menzahirkan keyakinan pelabur-pelabur asing dan domestik untuk mengekalkan Malaysia sebagai destinasi pelaburan mereka. Puan Menteri Puan Komba boleh saya tanya berkenaan dengan usaha-usaha yang telah pun uh, yang berhormat uh, merujuk kepada tadi dan beberapa laporan yang telah pun uh, dikemukakan di mana uh, yang berhormat berkata bahawa Uh, we on the right track dengan izin uh, Tuan Speaker Saya ingin uh, bertanya kepada Gombak berkenaan usaha-usaha Untuk menjatuhkan kerajaan-kerajaan negeri Seperti mana Lihat ada di Sabah Juga ada kabar angin Yang akan berlaku di negeri-negeri Lain uh, Pulau Pinang juga Adakah usaha-usaha tersebut Akan menjejaskan keadaan ke Ekonomi negara dan juga mempunyai efek yang buruk terhadap pelaburan-pelaburan uh, asing dalam masa oh, in the long term dengan izin uh, tuan speaker. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Glogor. Seperti yang saya nyatakan tadi, walau apa pun berlaku, uh, statistik dan data ekonomi masih lagi menunjukkan bahawa pelabur-pelabur asing yakin bahawa destinasi pelaburan yang terbaik adalah Malaysia dan ini telah pun diunjurkan oleh badan-badan antarabangsa. Yang berhormat uh, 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 Tuan yang Pertua, saya ingin meneruskan tentang uh, uh, usaha komitmen keraja kerajaan Muhammad, uh, dalam meningkatkan daya saing. Yang berhormat Bagan ingin uh, mencelah yeah. Ya, uh, saya merujuk kepada uh, uh, kenyataan yang berhormat Menteri tadi bahawa Malaysia telah mendapat pengiktirafan daripada syarikat Uh, penarafan kredit antarabangsa standar yang poor juga daripada Fitch dan juga uh, daripada uh, agensi HAC tersebut adakah yang berhormat Menteri sedar, uh, sedar bahawa adakah uh, yang berhormat Menteri sedar bahawa outlook Malaysia telah pun diturunkan iaitu daripada stable uh, status stable kepada negatif sesungguh so, pun dinyatakan bahawa ada pengiktirafan. Tapi buat kali pertama Outlook ratings ataupun penarafan kredit antarabangsa Malaysia telah pun diturunkan daripada kukuh, stable kepada negatif. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bagan, saya yakin Yang Berhormat juga sedia maklum bahawa senario ini berlaku di seluruh dunia bukan sahaja berlaku di Malaysia. Namun, rating agensi juga yakin bahawa usaha-usaha yang sedang dijalankan oleh Kementerian Keuangan dan Kerajaan pada hari ini dapat menjamin satu suasana yang lebih stabil untuk masa hadapan. Sebab itulah S&P sendiri dan juga beberapa badan agensi yang lain telah mengeluarkan unjuran yang lebih optimistik dan lebih positif bagi tahun 2021. Bank Negara Malaysia telah mengeluarkan unjuran yang agak soft ataupun agak perlahan bagi tahun 2020 dan ini dapat kita fahami memandangkan pandemik COVID-19 bukan sahaja menjejaskan kesihatan rakyat tetapi juga memberikan kesan yang parah kepada ekonomi negara. Sebab itu saya sering menegaskan bahawa naratif pada hari ini is not about fear. Kita harus meletakkan keyakinan pelabur-pelabur domestik dan juga antarabangsa supaya dapat segera mencerdaskan ekonomi dan aktiviti ekonomi dalam negara ini. Dan inilah yang sedang diusahakan termasuk memperkenalkan pakej rangsangan ekonomi prihatin dan penjana sekurang-kurangnya dapat membantu uh, aktiviti ekonomi dicerdaskan dalam masa yang terdekat. Tuan Petua Pertua, dalam usaha kerajaan untuk meningkatkan daya saing negara, kerajaan pada 21 Julai 2020 telah mewujudkan inisiatif Malaysia Mudah atau MyMudah yang bermatlamat membantu syarikat daripada dibebani peraturan tidak wajar dan kerenah birokrasi sekaligus mengurangkan kos perniagaan. Selain daripada itu, pada 25 Jun 2020, kerajaan juga telah bersetuju dengan Syur MPC ataupun Perbadanan Produktiviti Malaysia melalui mesyuarat jawatan kuasa khas Kabinet mengenai anti rasuah supaya semua kementerian dan agensi yang bertanggungjawab mengeluarkan permit dan lesen menerbitkan garis panduan permohonan lesen yang akan dipaparkan secara dalam talian untuk makluman umum. Ini bertujuan mewujudkan mekanisme yang lebih telus dalam proses pengurusan permit dan lesen meningkatkan integriti dan mengelak berlakunya amalan rasuah. Kerajaan juga telah mengaktifkan semula pasukan petugas khas pemudah cara perniagaan pemudah untuk memudahkan proses menjalankan perniagaan dengan mempromosi kecekapan dan pengawal seliaan produktiviti dan takbir urus yang baik di Malaysia sekaligus mengekalkan daya saing negara. Tuan Yang di-Pertua dalam rangka hala tuju jangka masa panjang MITI juga sedang giat membangunkan pelan induk perindustrian baru ataupun New Industrial Master Plan yang melibatkan perancangan strategi dan pelan tindakan yang khusus termasuk dalam meningkatkan pelaburan dan daya saing negara bagi tempoh 2021-2030. Selain ini, semenjak April 2020, MITI bersama Kementerian Keuangan dan EPU merangka pelan pemulihan ekonomi bagi jangka pendek, sederhana dan panjang untuk memperkukuhkan pertumbuhan KDNK melalui pewujudan peluang pekerjaan untuk rakyat serta meningkatkan produktiviti dan daya saing sektor ekonomi negara. Tuan yang dipertua sebagai sebuah negara kecil yang bergantung kepada perdagangan antarabangsa, penglibatan Malaysia dalam perjanjian perdagangan bebas ataupun FTA telah berjaya memperkukuh ekspor Malaysia dan pada masa yang sama meningkatkan keupayaan syarikat-syarikat tempatan. Pada tahun 2019, sejumlah 66.7% daripada jumlah keseluruhan perdagangan Malaysia adalah dengan rakan-rakan dagang FTA melalui tujuh perjanjian perdagangan bebas dua hala ataupun bilateral dan tujuh perjanjian di peringkat serantau. Tuan yang dipertua yang berhormat Bangi dan yang berhormat Subang telah membangkitkan tentang status perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian Trans-Pacific atau dengan izin CPTPP yang telah ditandatangani oleh Malaysia dan 10 negara lain pada 8 Mac 2018. Sehingga kini CPTPP telah berkuat kuasa mulai 30 Disember 2018 bagi Australia, Jepun, Kanada, Mexico, New Zealand dan Singapura dan Vietnam pula telah menguatkuasakan perjanjian ini mulai 14 Januari 2019. Manakala Malaysia dan tiga lagi negara anggota lain iaitu Brunei, Chile dan Peru masih belum meratifikasi perjanjian ini. Keputusan untuk meratifikasi perjanjian ini telah pun dipersetujui oleh Jemaah Menteri pada 5 September 2018 tanpa menetapkan sebarang tempoh untuk memuktamadkan proses domestik bagi meratifikasi perjanjian ini. Justru pada masa ini, Jabatan Peguam Negara serta Kementerian-Kementerian berkaitan masih giat menjalankan sesi libat urus dengan semua pemegang taruh termasuk kerajaan-kerajaan negeri. Kita sedia maklum bahawa CPTPP adalah suatu perjanjian komprehensif yang merangkumi bidang-bidang seperti ISDS atau dengan izin Investors State Dispute Settlement, syarikat milik milikkan kerajaan, state-owned enterprise dan perolehan kerajaan. Namun, pada masa yang sama, CPTPP menawarkan pasaran untuk 495 juta penduduk, dan tiga pasaran baru bagi Malaysia untuk mendapat layanan berkeutamaan ataupun preferred treatment iaitu Kanada, Mexico dan Peru. CPTPP juga menawarkan platform kerjasama dan pembangunan kapasiti serantau khususnya bagi menggalakkan penyertaan syarikat-syarikat daripada negara-negara membangun dalam rantaian bekalan serantau atau dengan izin regional supply chain. Justru kerajaan perlu memastikan sebarang keputusan berkaitan CPTPP perlulah mengimbangi keperluan dan kepentingan negara industri tempatan dengan pelabur-pelabur asing. Yang berhormat Bangi ada minta. Terima kasih Tuan Speaker. Uh, saya nak tanya dua soalan berkaitan dengan CPTPP. Soalan yang pertama ialah uh, berapa lama uh, Malaysia boleh menangguhkan keputusan kami untuk meratifikasikan CPTPP oleh kerana kalau kita menangguhkan indefinitely dengan izin ada kemungkinan yang besar bahawa rules of the game yang akan ditulis dan dimuktamadkan dalam CPTPP negara yang telah meratifikasinya akan mengecualikan pendapat negara Malaysia jadi uh, saya rasa uh, ini adalah sesuatu soalan yang penting dan yang perlu dijawabkan. Soalan yang kedua ialah uh, semasa yang Borhumat Gombak menjadi menteri hal ehwal ekonomi, uh, kalau tak silap uh, memang uh, yang Borhumat menunjukkan uh, mungkin boleh dikatakan perasaan yang uh, tidak menyokong CPTPP. Jadi sekarang dah tukar kementerian uh, ada sedikit macam perubahan dari segi dari dari segi uh, pandangan. Mungkinlah Yang Berhormat Jeli pun ada di sini Yang Berhormat Jeli sebelum ni adalah menteri di MITI pada masa itu memang memperjuangkan CPTPP tetapi sekarang saya pun tak tahu sama ada beliau ada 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 pendirian yang sama jadi apabila kita ada menteri yang apabila mereka tukar kementerian ada pendapat pendapat yang lain dan ini menyebabkan dasar juga akan kemungkinan menyebabkan dasar kerajaan pun tukar apabila menteri tukar ke kementerian yang berlainan. Jadi saya harap yang Muhammad Gombak boleh memberi penjelasan. Menteri kalau boleh. Dia poin yang samalah lebih kurang ya. Yeah. Tuan Speaker. Silakan. Terima kasih. Menteri, tentang isu yang dibangkitkan oleh YB Bangi tadi itu, setahu saya kita ada dua tahun untuk ratifikasi. Apakah status lepas 2 tahun? Adakah dia limitnya 5 tahun, 7 tahun, berapa? Kalau boleh bagi uh, satu jawapan yang apa uh, yang uh, teknokratik lah. Ya. Nombor dua, saya juga faham daripada apa yang dikatakan oleh Bangi. Cara menteri jawab tadi tu kata ni bagus lah, kena sign lah, kena buat semua ni. Ya. Jadi I want to hear, kalau boleh. Pendirian kerajaan baru ni, Apakah? Nak sign ke tak nak sign? Nak ratify or not ratify? Beri jawapan yang jelas. Sebab kita bolehlah buat projection ekonomi kita. Adakah trade akan increase atau tidak? Kalau bagi, bagi jawapan yang middle-middle, tepi-tepi, tak ada clear indication, susahlah kita semua nak buat kerja. Okay? Terima kasih. Silakan. Yang Terima kasih yang, yang berhormat. Boleh tukar tambah sikit sekali harung jawab nanti. Pasal isu sama lebih kuat. Terima kasih Tuan Ibu Tuan. Bagi saya, semua pembangkang menteri jawab, kenapa soalan saya menteri tak jawab? Tolong jawab secara bertulislah. Apa ni, saya ingin tanya tadi mengenai CP, CP, CP TPP. Jadi apa di mana yang kita semua sedia maklum dengan berlakunya pandemik COVID-19 ini? adakah apa-apa perubahan Madangkan ada norma-norma baru ya, Yang tentunya memberi kesan yang besar kepada cara kita berdagang di antara negara-negara asing. Jadi dalam rundingan yang telah berjalan sekian lama, adakah ada perkara-perkara atau faktor-faktor baru yang telah, telah, dibawa ke meja rundingan yang akan mengubah apa ni CPTPP tersebut. Itu yang pertama. Yang keduanya, seingat saya ada 17 undang-undang uh, di peringkat negeri yang perlu dipindah sekiranya negara um, bersetuju untuk menandatangani perjanjian tersebut setakat mana negeri-negeri ini telah memberi persetujuan untuk memindah undang-undang uh, di peringkat negeri uh, yang ketiganya uh, mungkin yang Bumat Menteri akan menyentuh perkara ini tapi saya cuma nak tanya uh, apa perkembangan mengenai RCEP ataupun Regional Comprehensive Economic Partnership berkait dengan TPCPP ini juga. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bangi, Subang dan juga uh, Jelun. Uh, saya ingin rujuk semula kepada Yang Berhormat Pontian. Uh, bukanlah hasrat saya untuk tidak menjawab Yang Berhormat Pontian tetapi saya uh, pohon daripada pegawai pegawai untuk mendapatkan statistik yang tepat. Supaya untuk berlaku adil kepada yang bermak pontian, saya perlu kemukakan statistik dan fakta yang tepat dalam jawapan saya. Pertama, soal sarung tangan yang diekspor uh, adalah menggunakan getah asli dan ini dapat membantu pekebun-pekebun uh, kecil kita. Berhubung soal minyak sawit yang dibangkitkan oleh Bermak Pontian, pada Januari sehingga Jun 2020, Jumlah ekspor minyak sawit dan keluaran pertanian berasas ke minyak sawit adalah bernilai 22.57 bilion ringgit, meningkat 6% berbanding tempoh yang sama bagi tahun 2019. Dan isu-isu lain yang berkaitan minyak sawit ini saya difahamkan akan dijawab oleh Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komuniti dalam sesi penggulungan nanti. Terima kasih. Berbalik, ke, terima kasih yang bawa Pontian. Uh, balik kepada Yang Berhormat Bangi dan juga Yang Berhormat Subang dan juga Jelun, uh, saya dimaklumkan bahawa dalam proses rundingan CPTPP ini uh, tidak ada tempoh yang ditetapkan oleh mana-mana negara uh, dalam memuktamadkan proses uh, domestik untuk meratifik meratifikasikan uh, CPTPP ini. Berbeza dengan TPPA sebelum ini di mana semua uh, ahli perlu meratifikasikannya dalam tempoh 24 bulan. Sebab itu yang saya nyatakan tadi mesyuarat Jemaah Menteri Kabinet yang berhormat bangi juga adalah sebahagian daripada kerajaan sebelum ini telah memutuskan untuk uh, meratifikasikan perjanjian ini tanpa menetapkan sebarang tempoh uh, tersebut. Yang keduanya tentang penderian saya. Saya ingin menyatakan ini bukan soal penderian saya ataupun pandangan saya. Sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, kita membuat keputusan secara kolektif di dalam jemaah menteri kabinet tentang apakah hala tuju dan penderian kerajaan dalam meratifikasikan uh, CPTPP ini. Saya telah menjelaskan tadi oleh kerana jemaah menteri kabinet pada 5 September 2020, 2018 bersetuju untuk meratifikasikan perjanjian ini tanpa menetapkan sebarang tempoh maka saya dan kementerian sedang berusaha untuk meneruskan engagement dan libat urus dengan pemegang-pemegang taruh yang melibatkan juga kementerian-kementerian dan jabatan peguam negara sebelum kita kemukakan kepada kerajaan untuk mendapatkan mandat baru sama ada kita akan terus meratifikasi perjanjian ini atau sebaliknya. Tuan yang dipertua, saya ingin meneruskan tentang Muhammad, pertanyaan. Mohon. Uh, yang berhormat ingin memberi laluan. Yang berhormat bagan dia tak berbahas tentang miti dalam perbahasan. Ya, saya kena rujuk uh, jawapan tadi ha? seperti yang saya buat sebelum ini. Yang berhormat bagan dah wakilkan pada kawan-kawan ya, daripada. Bukan saya nak politikakan kerana kabinet dulu tidak setuju ratifikasi dan kerana tidak mahu cabut tangan daripada negara luar ke dalam urusan perdagangan dan perniagaan di Malaysia. So tidak betul yang Borham menyatakan bahawa kerajaan dulu setuju untuk ratifikasi itu tidak betul. Malah yang Ahmad uh, daripada Langkawi menyatakan beliau tidak setuju dan di uh, di uh, restu oleh kabinet bahawa ia tidak identifikasi. Saya harap boleh betulkan fakta ini. Kerana ini memang tidak benar. Terima kasih Yang Berhormat Bagan. Saya ingin menegaskan sekali lagi Yang Berhormat Bagan sebagai Ahli Jemaah Menteri Kabinet pada ketika itu minit mesyuarat Kabinet mengesahkan bahawa Jemaah Menteri pada 5 September 2018 bersetuju untuk meratifikasi perjanjian tersebut. Semak yang terkini bukan 2018 semua 2019 dan 2020. Kalau tidak benar, tolong rujuk kepada bekas menteri MITI. Saya, di mana beliau telah membawa perkara ini dan ia tidak disetujui. So janganlah putar belit dan nyatakan yang tak benar. Yang bagan, so, saya harap saya, kita kita tak mahu berpolitik, ya. berpolitik di sini. Ya, kita nak berpolitik. hanya nak cakap yang benar saja. Kalau tidak dipersetujui kalau tidak benar, boleh tanya Yang Berhormat daripada Langkawi juga. Tak, kalau benar Yang Berhormat Bagan berminat untuk menyertai uh, perbincangan CPTPP, Yang Berhormat harus menimbulkan dalam perbahasan. Yang Berhormat tidak terlibat dalam perkara ini. Dia eh, cakap saya, yang benar tak benar, bukan ya, yang tak timbul. Sebab itu saya, tapi bila Yang Berhormat jawab beri, tak benar, saya kena uh, betulkan. Umur itu itu saja. Saya umur memberi respon kepada kawan baik Yang Berhormat daripada Bangi, yang membangkitkan soal CPTPP dan saya telah merujuk kepada semua fakta dan dokumen yang sedia you are in ada cabinet, you're not telling the truth. Come on, speak the truth. Yang berhormat bagan, Yes, no, not right. Why are you suggesting oh, you are the only person saya, saya who can speak the truth? Uh, saya rasa speak yang berhormat menteri telah saya memberi Saya berada jawapan. di sini berdasarkan fakta yang saya ada. Sila ya, teruskan kalau uh, kalau yang berhormat. Yang berhormat bagan boleh bangkitkan oleh bantah saya dalam perbahasan uh, ataupun jawapan, dalam notis yang sepatutnya. Noti speaker, speaker, tadi tadi uh, yang berhormat Gombak telah menyebut nama saya saya nak jelaskan sebenarnya, sebenarnya menteri, yang saya, Bumat, saya rasa, menteri saya saya rasa saya rasa yang berhormat menteri tak tidak memberi laluan lagi saya, saya, saya pun dah boleh menjawab terima, terima, terima kasih laluan. tuan yang dipretua saya teruskan dengan jawapan bagi yang berhormat Menteri dan menteri juga perlu jawab yang Bumat soalan Bumat kita Subang. tentang ya menteri kalau boleh ya nampaknya uh, yb bagan dah cerita ada different version lah ya, tentang isu ini. Bolehkah Bibi Menteri bagi undertaking kepada Dewan Yang Mulia ini untuk memberi historical fact? Apakah position negara kita dalam isu isu perkara ini? Saya Boleh rasa tak? perkara itu telah pun dijawab. Terima kasih Tuan Yang Dipertua yang cukup arif mendengar dengan tekun jawapan saya berbanding dengan yang lain-lain ini. Yang Berhormat Bangi dan Yang Berhormat Subang juga telah membangkitkan mengenai perjanjian kerjasama komprehensif ekonomi serantau ataupun RCEP dan kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC. Saya juga akan menyentuh beberapa perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bangi iaitu status perjanjian perdagangan bebas Malaysia Kesatuan Eropah, perjanjian perkongsian ekonomi antara Malaysia dengan Kesatuan Perdagangan Bebas Eropah dan dasar negara mengenai industri 4.0. Perjanjian perdagangan bebas antara ASEAN dan enam rakan-rakan dialognya yang dikenali sebagai RCEP yang turut dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jelun sebentar tadi telah dilancarkan pada bulan November 2012 sewaktu sidang kemuncak ASEAN ke-21 di Kemboja dan rundingan telah bermula secara rasmi pada tahun 2013. Berdasarkan kenyataan bersama menteri-menteri perdagangan dan industri negara-negara peserta RCEP semasa mesyuarat maya intersesi RCEP ke-10 peringkat menteri pada 23 Jun yang lalu, para menteri telah sepakat dan bertekad untuk menandatangani perjanjian ini pada bulan November 2020. Hal ini selaras dengan kenyataan bersama para pemimpin negara-negara peserta RCEP yang telah dikeluarkan sewaktu sidang kemuncak RCEP ketiga pada bulan November tahun 2019. RCEP bakal menjadi suatu perjanjian perdagangan bebas serantau yang terbesar, meliputi hampir separuh penduduk dunia dan menyumbang kepada satu per tiga jumlah KDNK global. Malaysia mengakui bahawa penyertaan India akan menyumbang kepada kemakmuran perdagangan serantau, justru itu Malaysia berpendirian terbuka sekiranya India mengambil keputusan untuk kembali ke meja rundingan. Tuan Yang Pertua, Rundingan Perjanjian Perdagangan Bebas Malaysia Kesatuan Eropah ataupun MUFTA telah dimulakan pada tahun 2010 dan tertangguh sejak tahun 2012 berikutan kegagalan kedua-dua pihak untuk mencapai kesepakatan berkaitan beberapa isu sensitif seperti perolehan kerajaan, hak harta intelek dan penghapusan cukai ekspor. Pada tahun lalu, kerajaan telah memutuskan agar rundingan MIFTA hanya disambung semula jika kedua-dua pihak bersedia untuk merundingkan isu-isu sensitif tersebut termasuk layanan lebih adil bagi ekspor sawit Malaysia ke pasaran Eropah. Namun demikian, EU tetap merupakan salah satu rakan dagang utama bagi Malaysia dengan nilai dagangan berjumlah 174.65 bilion ringgit pada tahun 2019. Dalam beberapa interaksi saya dengan pemimpin-pemimpin dari Kesatuan Eropah, Malaysia telah disaran untuk kembali merundingkan MIUFTA. Untuk makluman ahli dewan yang mulia ini, negara-negara pesaing serantau seperti Singapura dan Vietnam, seperti yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Bangi, telah pun menguatkuasakan perjanjian FTA dua hala dengan Kesatuan Eropah manakala rundingan dua hala di antara Indonesia dan EU juga sedang berjalan. Pada masa ini, kerajaan sedang meneruskan libat urus dengan pemegang taruh sebelum membuat keputusan untuk meneruskan rundingan muftah. Kerajaan telah bersetuju dengan penubuhan jatuh kuasa bersama bagi kerjasama perdagangan dan pelaburan dua hala antara Malaysia dan the United Kingdom. Jatuh kuasa bersama ini merupakan platform yang strategik, formal dan berstruktur dalam mempelopori dan mengukuhkan kerjasama perdagangan dan pelaburan dua hala antara kedua-dua buah negara dalam era pasca Brexit. Tuan Yang Pertua, seterusnya saya ingin memaklumkan perkembangan terkini mengenai rundingan perjanjian perkongsian ekonomi antara Malaysia dengan Kesatuan Perdagangan Bebas Eropah atau Malaysia EFTA Economic Partnership Agreement ataupun MIPA. Rundingan yang bermula pada tahun 2014 dengan EFTA yang terdiri daripada Switzerland, Norway, uh, Liechtenstein dan Iceland telah terhenti pada Mac 2017 berikutan tawaran akses pasaran minyak sawit yang dikemukakan oleh Switzerland tidak memuaskan. Setakat tempoh tersebut, 8 pusingan rundingan telah diadakan. Kedua-dua pihak telah bersetuju untuk menyambung kembali rundingan di mana pusingan ke-9 telah diadakan di Kuala Lumpur dari 25 hingga 28 Februari 2020, manakala Malaysia dan EFTA bersetuju untuk menyambung semula rundingan memandangkan terdapat minat yang tinggi dari komuniti perdagangan EFTA, khususnya Norway dan Switzerland. Selain itu, kepentingan kolaborasi dalam bidang-bidang berkepentingan bersama serta kerjasama teknikal dan bina upaya dengan negara-negara EFTA akan memberi manfaat kepada komuniti perdagangan Malaysia. Pusingan rundingan seterusnya yang telah dijadual untuk diadakan pada bulan Jun 2020 tidak dapat diadakan ekoran pandemik COVID-19. Pada masa ini, kedua-dua pihak sedang memuktamadkan penempatan penetapan tarikh baru. Seperti alih-alih yang berhormat sedia maklum, Malaysia telah berjaya mempengerusikan mesyuarat Menteri-Menteri APEC yang bertanggungjawab mengenai perdagangan atau MRT untuk pertama kalinya secara maya pada 25 Julai 2020. Walaupun mesyuarat ini berlangsung ketika ketegangan perdagangan dua hala di antara Amerika Syarikat dan China, APEC dengan diterajui oleh Malaysia telah berjaya mencapai konsensus dan mengeluarkan kenyataan bersama MRT buat kali kedua pada tahun ini. Kali pertama konsensus dicapai adalah pada 5 Mei 2020 di mana kenyataan MRT berkaitan COVID-19 berjaya dihasilkan. Strategi yang diambil oleh Malaysia dalam memastikan anggota ekonomi APEC mencapai kesepakatan termasuklah memulakan konsultasi awal dengan semua anggota ekonomi APEC terutamanya Amerika Syarikat dan China. Kaedah ini dilihat sangat efektif dan bagi menangani ekspektasi dan mengecilkan jurang perbezaan pandangan. Tuan yang dipertua MRT juga telah mengarahkan pegawai-pegawai kanan ekonomi APEC untuk meneruskan usaha merangka visi pasca 2020 APEC bagi menggantikan matlamat Bogor yang akan berakhir pada hujung tahun ini. Usaha-usaha bagi merangka visi jangka panjang APEC ini telah bermula sejak tahun 2017 dan mendapat sokongan padu anggota ekonomi APEC. Malah status kemajuan pencapaian keberhasilan penting ini adalah yang paling memberangsangkan berbanding dengan keberhasilan-keberhasilan lain yang telah ditetapkan bagi persidangan APEC 2020. Muhammad, dalam uh, saya ingin menambah, uh, menambahkan masa yang mohon sehingga 12.45 kerana banyak intervention tadi. Uh, selepas itu kalau belum tamat saya rasa Pak Yang Berhormat boleh memberi jawapan tertulis. Terima kasih Tuan Terima, dan terima kasih. Dan Dengan usaha gigih dan komitmen tinggi yang diberikan oleh semua anggota ekonomi APEC dalam memastikan draft BC Pasca 2020 APEC dapat disiapkan mengikut jadual Malaysia yakin bahawa para pemimpin ekonomi APEC dapat mencapai kesepakatan untuk melancarkan visi ini semasa mesyuarat pemimpin-pemimpin ekonomi APEC pada akhir tahun 2020. Akibat daripada penularan COVID-19, negara kita berhadapan dengan cabaran untuk menganjurkan persidangan APEC 2020 secara fizikal. Namun, Malaysia tetap komited dan beroptizam untuk menjayakan APEC 2020 demi merealisasikan tema Optimizing Human Potential towards a resilient future of shared prosperity, Mesyuarat Jemaah Menteri pada 24 Julai 2020 telah bersetuju supaya Malaysia meneruskan APEC 2020 secara maya sepenuhnya sehingga akhir tahun 2020. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, bagi penganjuran APEC 2020, setakat ini sebanyak 20 juta telah dibelanjakan pada tahun 2019, manakala sebanyak 23 juta lagi telah dibelanjakan bagi tempoh Januari sehingga Julai 2020. Memandangkan APEC 2020 akan diteruskan secara maya sepenuhnya, jumlah peruntukan adalah dianggarkan sebanyak 50 juta ringgit. Pengurangan ini berikutan tiada lagi keperluan untuk perbelanjaan penginapan, pengangkutan, keselamatan fizikal dan kemudahan taraf tetamu negara. Kerajaan juga tidak pernah bercadang membeli kenderaan mewah untuk kegunaan pemimpin-pemimpin ekonomi APEC dan hanya bekerjasama dengan rakan strategik dalam penyediaan perkhidmatan pengangkutan. Walau bagaimanapun memandangkan APEC 2020 akan diadakan secara maya, perkara ini tidak lagi berkaitan. Yang Berhormat tuan yang yang tuan yang Dipertua ada satu lagi perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Subang mengenai status terkini konflik perdagangan antara Amerika Syarikat dan China. Begitu juga dengan yang berhormat Bangi berhubung dengan Readiness Assessment IR 4.0 yang berhormat daripada Ulslango berhubung industri aeroangkasa saya pohon keizinan Tuan Yang Pertua untuk memberikan jawapan secara bertulis memandangkan kesuntukan masa pada pagi ini Tuan Yang Pertua, saya ingin menegaskan bahawa MITI tekad untuk terus menerajui usaha meningkatkan daya saing negara di peringkat serantau dan global. MITI juga akan memainkan peranan yang aktif dalam platform pelbagai hala antarabangsa untuk memacu ekonomi yang lestari. Justru saya serta warga MITI dan agensi committed untuk terus berganding bahu dengan semua pihak untuk memulih, memperkukuh dan menjamin kemampanan prestasi ekonomi negara ke arah pencapaian kemakmuran bersama. Marilah kita bersatu demi negara. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat uh, Menteri Perdagangan Antara Bangsa Saya kini ingin menjemput uh, Yang Berhormat Menteri Pertahanan uh, untuk memberi uh, pengulangan pengulungan beliau. Silakan. Terima kasih. Saya lebih Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan yang dipertua, lebih dahulu bagi pihak Kementerian Pertahanan, saya ingin menyatakan penghargaan kepada lapan ahli yang berhormat, iaitu yang berhormat Pasir Mas, Padang Serai, Setia Wansa, Hulu Langat, Hulu Rajang, Sibuti, Jelutung dan Sungai Petani yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan menjunjung kasih titah diraja yang telah menyentuh isu-isu di bawah bidang tanggungjawab Kementerian Pertahanan. <tuh> izinkan saya untuk menjawab semua pertanyaan-pertanyaan yang telah dibangkitkan semasa perbahasan titah diraja secara berdasarkan isu. Isu yang utama yang dibangkitkan adalah isu pemu pemupukan semangat jihad dalam pembangunan modal insan ATM ataupun angkatan tentera Malaysia. Isu ini telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pak Mas yang bertanyakan sejauh manakah aspek pemupu, pemupukan semangat jihad di kalangan anggota ATM Dismai dalam pembangunan modal insan modal insan ATM bagi melahirkan anggota tentera yang berkualiti dan mempunyai daya juang yang tinggi dalam mencapai visi ATM. Sebagai makluman yang berhormat, bagi memastikan perkhidmatan ATM mempunyai anggota yang dihasratkan ini, ATM melalui Perintah Majlis Angkatan Tentera pada tahun 1991 iaitu PMAT Bilangan 9 tahun 1991 telah mengujudkan dasar pembinaan mental dan kerohanian Islam dalam ATM yang dilaksanakan melalui program-program seperti berikut. Yang pertamanya program jasmani, emosi, rohani dan intelektual ataupun JERI 561 yang berkonsepkan motivasi untuk melatih dan melahirkan anggota ATM yang mampan menerusi pendidikan dan latihan empat unsur fitrah kejadian manusia iaitu jasmani, emosi, rohani dan intelek secara seimbang bagi merealisasikan aspirasi ATM dalam membina kekuatan rohani tempur ataupun spiritual combat power dan ketahanan jati diri. Pada tahun 2019, sebanyak tujuh siri program JERI telah diangkat oleh KAGAT dan melibatkan penyertaan seramai 2,476 anggota ATM. Yang keduanya, program operasi perisai akidah bagi mengekang dan mencegah ajaran ataupun fahaman yang menyeleweng seperti fahaman syiah, daesh, evangelism, liberalism, pluralism dan fahaman-fahaman radikal ajaran sesat dan seumpamanya dari menular dan mempengaruhi anggota ATM. Program ini juga akan memberi kefahaman Islam yang sebenar tentang erti syahid dan jihad dan dipraktikkan dalam kehidupan seharian dalam membina jati diri muslim yang sebenar sebagai benteng pertahanan dan keselamatan negara. Pada tahun 2019 sebanyak tujuh siri program operasi perisai akidah telah dilaksanakan oleh Kagat dan melibatkan penyertaan seramai 1,045 anggota ATM. Yang ketiganya program Nadwah Ilmiah ataupun Naim. Program ini merupakan program tahunan ATM yang telah didaftarkan di bawah teras kebajikan Kementerian Pertahanan iaitu inisiatif kerohanian dan program ini dapat mengukuhkan akidah yang benar bertepatan dengan ahli sunnah wal jamaah serta menyuburkan nilai ukhuwah di kalangan para peserta seterusnya menyumbang kepada semangat juang dan semangat jihad. Program ini mensasarkan penyertaan kepada pegawai-pegawai kanan tentera dan awam serta melibatkan jemputan penyertaan daripada agensi-agensi beruniform yang lain. Seterusnya program kursus pendidikan Islam dan fardu ain program sifar buta Al-Quran dan program-program lain seperti pengukuhan profesionalisme anggota, pemerkasaan jati diri, pengukuhan kesepaduan angkatan, pembudayaan integriti serta nilai etika dan moral serta pemantapan takbir urus. Secara keseluruhannya, langkah-langkah berterusan diambil oleh ATM adalah bertujuan menyediakan... Tuan Speaker, boleh? YB, Baby nak tanya sikit Sepang. dari segi saya saya bersetuju ya, dengan apa belum uh, yang Muhammad belum beri laluan saya saya belum habis lagi ah sekejap okey ah, boleh, ya. boleh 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 okey terima secara keseluruhannya langkah-langkah bertusan yang diambil oleh ATM adalah bertujuan menyediakan warganya yang mempunyai tahap profesionalisme dan kompetensi serta daya juang yang tinggi bagi menentukan keutamaan ciri-ciri pembangunan modal insan tercapai Terima kasih kepada Tuan Speaker boleh? Sila. Terima kasih Tuan Speaker Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Pertahanan Yang Berhormat, saya nak tanya Yang Berhormat Tadi Yang Berhormat telah menerangkan tentang Kursus-kursus yang diberikan kepada Angkatan Tentera Yang saya rasa memang saya bersetujulah, Main baik Cuma saya nak tanya, saya nak minta Yang Berhormat Adakah yang Kementerian bersedia untuk Mempertimbangkan Juga memberikan kursus tentang jangan mengkhianat adakah yang berhormat rasa benda ni perlu diterangkan kepada tentera, sebab khianat ni bila dia khianat, bahaya pada negara jadi apa pandangan yang berhormat masuk keluar pas pun sama khianat tu sebut amanah keluar pas tu khianat juga khianat ha, yang berhormat pun main politik ni ya. saya dah sebut tadi pembudayaan integriti serta pas dulu. nilai etika dan moral ha, jadi keluar tu, pas pun khianat juga ha. tu ha. Okey, yang bapak menteri, ya, pasti mas ya, pasti mas. Itu masih bapak menteri itu persoalan yang saya sebutkan dalam perbahasan saya. Cuma kursus-kursus uh, yang disebut oleh bapak menteri tadi uh, lebih bersifat kepada penilaian internal ataupun dalaman. Jadi adakah di sana adanya agensi-agensi penarafan yang uh, mengambil tindakan untuk uh, membuat penarafan terhadap kursus-kursus tersebut? supaya mencapai PYI-PYI tertentu. Terima kasih. Ya memang dari segi program kita, setiap kali program kita ada uh, dari segi impak, dari segi kajian impak itu memang dilakukan oleh pihak kementerian. Ya, kita bukan saja uh, mengadakan kursus tetapi kesan daripada kursus tersebut kita membuat kajian. Ya, kajian secara dalaman. <coughs> Seterusnya, Isu kedua yang dibangkitkan adalah kesan ke atas senggaraan aset-aset ATM akibat daripada pandemik COVID-19. Isu ini juga telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pasir Mas. Bagaimana yang diketahui umum, pandemik ini telah memberikan impak terhadap infrastruktur ekonomi khasnya kepada rantaian bekalan ataupun supply chain. Ianya telah pun memberikan kesan terhadap kestabilan jaringan bekalan, supply dan demand dan permintaan. Ini disebabkan berlakunya sekatan perjalanan dan kemasukan dari luar, dari luar negara yang menyalurkan alat ganti tertentu daripada diperolehi oleh Angkatan Tentera Malaysia. Justru itu, justru itu ianya sedikit sebanyak memberikan kesan langsung kepada rancangan perolehan alat ganti dan senggaraan aset-aset yang melibatkan ketiga-tiga perkhidmatan ATM iaitu tentera darat, tentera laut dan tentera udara kerana terdapatnya sesetengah peralatan berkenaan memerlukan kepada khidmat sokongan pakar dan pembekalan alat-alat ganti dari pihak original equipment manufacturer ataupun OEM luar negara Namun demikian, suka saya tegaskan dan memberi jaminan, secara keseluruhannya keadaan ini sama sekali tidak menjejaskan tahap kesiapsiagaan ATM dalam melaksanakan tugas menjaga keselamatan dan kedaulatan negara. Isu ketiga yang dibangkitkan adalah isu perolehan aset ATM iaitu helikopter McDonnell Douglas MD530G Tentera Darat dan Littoral Combat Ship ataupun LCS tldn Yang Muhammad Padang Serai. Ada di sini? Yang Muhammad. Ah. Uh. Menteri oh, okey. Ini kita kena jawab ni, dia bekas tentera ni. Yang Muhammad Padang Serai telah membangkitkan isu pencerobohan perolehan aset helikopter jenis McDonnell Douglas dan memohon penjelasan berkaitan justifikasi serta kesesuaiannya dalam memenuhi operasi ATM serta status terkini perolehan pesawat berkenaan. Untuk makluman yang berhormat, perolehan pesawat ini adalah untuk kegunaan tentera darat. Yang mana pada masa kini tentera darat amat memerlukan aset air mobility bagi melaksanakan penugasannya untuk menjamin keselamatan dan kedaulatan negara terutamanya di kawasan operasi ketenteraan di Eastern Sabah Security Command ataupun ESCO dengan adanya sistem pesawat dan persenjataan yang canggih serta terkini maka tentera darat lebih berkeyakinan dalam memastikan keselamatan negara sentiasa terjamin daripada bentuk pencerobohan yang mungkin boleh berlaku pada bila-bila masa. Bersesuaian dengan tugas helikopter MD 530G sebagai helikopter peninjau bersenjata sebarang penugasan intelligence, surveillance dan reconnaissance dapat dilaksanakan lebih pantas dengan kekuatan tersendiri. Bagi pertanyaan YB tentang status perolehan. Sebelum sebelum uh, pergi ke subjek lain berkenaan pembelian peralatan uh, MD 530G. Uh, helikopter ini telah diorder pada 2017. Dan sekarang 2020. Dan uh, 150 juta telah pun dibayar uh, wang pendahuluan. Dan juga pada masa ini tidak terlihat apa-apa helikopter di negara ini. Tolong Menteri berjawab. Saya akan sampai kepada pertanyaan tersebut ya. Dari segi status ya, saya nak baca dulu. Uh, dari segi kontrak, memangnya kontrak asal selama dua tahun berakhir pada 24 November 2017 tetapi telah di extended disambung selama 4 tahun lagi sehingga 23 November 2021. Ya, itu dari segi kontrak. Bagi pertanyaan tentang status ya. Suka saya jelaskan bahawa keputusan mesyuarat jemaah menteri yang bersidang kepada 18 Disember 2019, telah memutuskan kontrak perolehan pesawat ini wajar diteruskan setelah mengambil kira implikasi kewangan yang terlibat. Pada masa kini kesemua 6 buah helikopter MD 530G belum dapat dibuat penghantarannya. Statusnya ada 2. Yang pertama 3 buah helikopter tersebut telah pun siap sepenuhnya. Cuma menunggu dari segi proses pensijilan dan juga inspection ataupun pemeriksaan daripada ATM. Kita sepatutnya menghantar pegawai kita daripada kementerian untuk membuat inspection dan mendapatkan pensijilan tersebut tetapi kerana COVID-19 jadi tidak dapat kita hantar dan kita tangguhkan. Kita plan lagi, kita merancang lagi untuk menghantar pada akhir Ogos ini. Tapi memandangkan saya percaya, memandangkan keadaan di Amerika tidak tentu saja tidak mengizinkan dan mungkin mereka tidak membenarkan kemasukan daripada rakyat warga, warga daripada negara luar negara asing, saya yakin kita tentu saja tidak dapat menghantar pegawai kita untuk membuat inspection dan membawa pulang tiga helikopter yang telah pun siap dan tiga lagi tiga lagi sejak saya datang. Saya speaker. Oh. Zat saya habiskan. Okey. Tiga lagi masih belum siap. Berhentikan dulu surat pada sesi ini. Uh, kita akan sambung pada pukul 2.30 dan saya rasa Yang Berhormat Menteri akan menyambung uh, perluasan beliau. seingalah